Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ma tawfiqi illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la illa billahi il aliyul azim. Tuan-tuan muslimin muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada hari ini ya, kita tengok subjek apa kita panggil ya, subjek akidah ya, subjek akhlak ya, Islamnya insya-Allah kita masuk muka surat yang ke berapa Haji Maksyar? 435 ustaz. 435 ya. Okey. Yeah. Mari kita tengok 435. Alhamdulillah bilal nurajim. Bismillahirrahmanirrahim, ya. Yeah. Daripada perenggan yang kedua ya yeah. dalam kitab kita tu. Cuba masing-masing tengok. Mungkin dah ada tengok kejap tadi ya. Yeah. sempat tengok. Jadi kita masih di bawah tajuk menepati janji ya. Yeah. Ha. jadi ni satu tajuk yang kita kata selalu menjadi topik berbualan lah ya. Kerana biasanya kalau di Malaysia ni biasanya kita apa kita sebut tentang orang politik lah ya. Ha. Yang banyak buat janji tapi tak di tak dilaksanakan ya. Ha. Melainkan kalau dia tak mampu tu lain lah. Tapi kalau dia mampu ya dia dah pegang jawatan dia kena laksanakan lah janji yang telah di di apa kita panggil di luahkan ya kepada ataupun dia bagi janji kepada pengundi-pengundi dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tetap menjaga sifat al-wafaq. Ya, al-wafaq ni dari segi makna sebenarnya kesetiaan. Ya ha. Jadi bukan mencintai ya. Jadi dia lebih merujuk kepada ya kepada kesetiaan loyalty ya. Ha jadi wafaq tu loyalty. Jadi Alwafaq juga nama orang perempuan ya. Ha jadi kalau orang perempuan tu setia ya dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, setia kepada suami dia ya. Ha maka kita panggil dia Wafaq ya. Waw fa alif hamzah panjang. Wafaq, waw fa alif. Ada alif panjang, ada hamzah di belakang lagi panjang. Jadi Wafaq ya nama orang perempuan ya. Jadi kemudian apa ni kalau apa kita panggil ya kalau digunakan ya untuk apa ni verbal noun ya sebagai noun dia jadi kesetiaan ataupun kita panggil loyalty ya tapi ada tak maksud cinta ada ya ada ada elemen cinta dalam tu jadi nabi kalau kita tanya ya tempat yang nabi paling suka nabi paling sayang sudah tentulah sudah tentulah Makkah al mukarramah tak ada pilihan lain lah ya kerana nabi lahir di situ ya walaupun dari segi keturunan ia ya, moyang nabi hashim daripada mekah moyang perempuan nabi ya isteri pada hashim tu salma binti amar ya beliau daripada madinah ha, tetapi ya kecintaan pada madinah tu tak samalah ya dengan kecintaan pada mekah sebab kelebihan mekah dengan ada kaabah ya ada zamzam -zam di situ dan sudah tentu tempat nabi ya membesar di situ ya walaupun 6 tahun pertama ataupun 5 tahun pertama nabi dibesarkan di di mana di di apa di kampung Halimahsa dia, okay, ya. Jadi dia punya apa kita panggil, ya? Dia punya dia punya kesetiaan Nabi kepada Makkah itu tidak ada tolak bandingnya. Baginda sangat ya sangat mencintai kota Makkah, ya. Ha, mana Nabi sangat loyal kepada Makkah ni kerana Makkah adalah tempat di mana baitullahil haram berada kita sebut tadi baitullahil haram adalah Kaabah tempat di mana baginda menjalani masa kecil ya masa kecil nabi sebenarnya lebih di kampung ya Halimah Sa'diah di kampung Bani Sa'ad ya daripada umur nabi lahir ya sampailah nabi berusia lima tahun ya kemudian nabi dihantar balik ya oleh Halimah dan suaminya ya Abu Kabsyah, ya untuk dikembalikan kepada mak nabi dapatlah hidup setahun bersama mak nabi dan mak nabi wafat Nabi duduk 2 tahun pula dengan datuknya ya sebelum datuknya wafat Nabi duduk pula dengan Abu Talib. Ha jadi mana sejak umur 5 tahun nak masuk 6 Nabi mula duduk di Mekah balik sampailah kita kata Nabi berhijrah ya pada usia 53 tahun ya ha jadi cukup lamalah Nabi duduk di Mekah ni mana 53 tahun tolaklah 5 tahun mana paling kurang 48 tahun Nabi duduk di Mekah. Ya kalau orang tanya kita kita tolaklah sebab hijrah umur 53. Jangan lupa. Ya. Umur 53 hijrah. Kalau 5 tahun duduk di kampung. Ya. Alimah Asyadiyah. Maknanya 53 tolak. Tolak 5. Ya. Ha. Jadi 48 tahun Nabi duduk. Ya. Secara berterusan lah. Ya. Di Mekah tu. Kerana Nabi punya tempat lahir. Mak Nabi. Ya. Ha, kemudian kita kata ayah Nabi juga. Ya. Pak saudara Nabi Abu Talib. Datuk Nabi Abdul Muttalib. Moyang Nabi Hashim. Semua daripada Mekah tu. Ada zam-zam pula, ada kaabah pula, ya. Jadi, masa kanak-kanak Nabi di situ, remaja Nabi pun di Mekah. Sampailah Nabi dapat wahyu di Mekah juga, ya. Sampailah Nabi berhijrah pada usia 53 tahun. Ha, jadi, memang tempat, ya, Rasulullah membesar, ya, dan mendapat pengalaman hidup, ya. Ha, di samping 5 tahun di kampung Bani, Bani Saad. Jadi ketika perpisahan dengan Mekah, ya, maknanya Nabi tak ada pilihan. Nabi kena keluar daripada Mekah. Ya, ha, kerana apa? Ya, kerana apa Nabi kena keluar daripada Mekah? Ya, tuan-tuan. Pasal apa Nabi kena keluar daripada Mekah? Apa, Haji Masyah? Apa sebab ya, Nabi keluar daripada Mekah? Kerana? Kerana bila apa bila Nabi kena keluar? Ya? Yeah. Kerana dia punya dakwah di di Mekah tak dikira sangat di, di orang, oleh orang Mekah tu. Okey betul ya tapi apa yang lebih penting lagi pasal apa nabi kena keluar macam dakwah tak nak, tak nak diterima kita boleh bertahan lagi kan tapi yang ni tak boleh bertahan mesti nak kena pindah sebab ada apa ada tangan untuk membunuh dia ha, sebab sudah ada keputusan daripada dewan undangan negeri Mekah ya dia punya exco dah ber, apa kita panggil exco dah bermesyuarat ya dan mereka telah bersetuju menjatuhkan hukuman bunuh Ya, ha. jadi bila jatuhkan hukuman bunuh tak boleh duduk lagi lah. Kena lari lah. Ya, ha. itu yang Nabi kena keluar tu. Seperti mana kita kata Nabi-Nabi yang lain kan. Ya, ha. contoh Nabi yang dijatuhkan hukuman bunuh. Ya, siapa tuan-tuan? Nabi yang jatuh hukuman bunuh dan dia keluar daripada negeri dia. Siapa dia? Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam. Ya, ha. itu sebelum jadi Nabi lah. Ya, tapi kalau setelah jadi Nabi, siapa Nabi mana yang dihalau keluar? ataupun dia kena keluar kerana jatuh hukuman bunuh siapa dia Nabi Adam ke Nabi Idris ke kan ya yeah. Nabi siapa yang ya yeah, dijatuhkan hukuman bunuh dan dia kena hijrah siapa dia tuan-tuan Nabi Ibrahim Nabi Allah Ibrahim hukuman bunuh dia ialah bakar hidup-hidup Jadi maksudnya dia punya ya yeah, dia punya ceritanya hampir sama ya yeah. Nabi Ibrahim berdakwah, dakwahnya ditolak, ya, dia ditangkap, kemudian dijatuhkan hukuman bakar hidup-hidup, mana hukuman bunuh lah. jadi pada masa itu tak ada ruang lagi lah, ya, memang dia kena hijrah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu juga, ya, setelah bertahan selama 13 tahun di Mekah. jadi tak ada pilihan, ya, sebab apa ni pembesar Quraisy, ya, dah keliling, dah kepung mana Nabi dah bawa pedang, ya, memang tujuannya nak bunuh. Takkan duduk di Mekah lagi. Dia kena keluar. Ya. Tetapi ada seorang Nabi dan Rasul ya, yang tidak dijatuhkan hukuman bunuh tetapi dia keluar. Ya, keluar daripada negeri dia. Siapa pula tu? Ya, dia tak dijatuhkan hukuman bunuh. Ya. Tapi sebab macam dia dakwah tak diterima macam Haji Mak Syah sebut tadi. Dia keluar juga daripada negeri dia. Sebelum Allah perintah. Siapa tu? Nabi Noh. Nabi, Nabi Yunus, Nabi Yunus, ya, Nabi Yunus, ya. Dia keluar daripada negeri dia di Ninawa di Iraq, utara Iraq, ya. dia bawa dirilah, ya. Tetapi Allah nak ajar dia bahawasanya dia telah keluar sebelum perintah Allah datang. Sebab itu dia diberikan peruang untuk bermunajat ya di dalam perut ikan. Sehingga akhirnya setelah cukup masa dia, ya, dia punya dosis zikir dia cukup, doa dia cukup, maka baru Allah arah ikan untuk untuk muntahkan dia ya ke mediterranean. Maknanya nak bagi tahu pelbagai bentuk cabaran yang dihadapi oleh nabi dan rasul ya. Ha, macam Nabi Adam tak ada masalah kerana tak ada manusia. Ya musuh ya, pada masa tu ialah di kalangan anak beranak dia sendiri, adik-beradik ya, anak-anak Nabi Adam alaihissalam. Nabi Idris pun tak banyak cerita. Nabi Nuh okey berhadapan dengan nabi dan rasul eh berhadapan dengan para pembesar, para peniaga ya. Yang menolak dakwah dia Cuma dia diarah untuk bina kapal lah. Ya. Dia masih berada di negeri dia. Tetapi negeri yang sudah dipenuhi dengan air. Ya. Dia, dia selamat kerana berada di atas kapal. Nabi Hud, ya, sama juga. Nabi Hud, ya, juga diancam bunuh. Ya, Nabi Hud, Nabi Soleh, sama. Ya, dan mereka keluar daripada negeri mereka. Mereka keluar daripada negeri mereka, maka Allah jatuhkan ataupun Allah turunkan azab. Nabi Ibrahim, kita dah sebut tadi, ya. Jadi cerita nabi dan rasul ni hampir sama, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita teliti kan, kita telusuri hampir sama, ya. Okey, apa lagi ke situ? Jadi perpisahan dengan Mekah itu, ya, kerana nabi dijatuhkan hukuman dan Allah bagi lampu hijau untuk nabi berhijrah. Baginda memandang kota Mekah dengan pandangan setia, ya. Ha, jadi maksudnya ada tak nabi berazam untuk satu hari nanti kembali ke Mekah? Sudah tentu, ya. Ha. Nabi akan bebaskan Mekah itu daripada cengkaman penyembah-penyembah berhala ya. Malah mereka mereka ni dibawa masuk Islam. Baginda mula berjalan meninggalkan Mekah yang tercinta, semakin jauh baginda berjalan, ya meninggalkan bangunan-bangunan dan gunung-gunung yang mulai hilang daripada pandangan baginda, baginda pun mengucapkan selamat tinggal ya. Ha Nabi buat satu ucapan ya. Nabi bersabda apa dia? Wallahi Nabi kata Demi Allah ya innaki sesungguhnya engkau engkau tu adalah Mekah ya. Ha, jadi dalam bahasa Arab tuan, -tuan dalam budaya Arab negeri itu feminin. Negeri, negeri, bandar ya ataupun kita kata negara itu semua adalah feminin. Ya dia bukan haza dia hazihi ya. Ha jadi kalau kita nak address ya apa ni apa negara contohnya ha kita kata, kena kata apa ni hiya ya hiya tu maknanya perempuan lah untuk perempuan ataupun hazihi sebab tu di sini wallahi innaki patutnya innaka ya kalau innaka ya Mekah tu lelaki tapi tak jantina Mekah tu perempuan sebab dia bandar ya, bandar daerah negeri negara tu semua dianggap sebagai sebagai feminin ya jadi bila dia feminin innaki ya macam kita bagi salam assalamualaikum lelaki ya rasulullah assalamualaikum kalau dia perempuan Ya, ha, assalamualaikum kan? Ya, yeah, yeah. jadi dia kalau dia perempuan assalamualaikum ataupun innaki. Ya, yeah, ha, yeah. ataupun kita bagi bagi apa kita panggil ya yeah, ucapan tanya khabar ya. Ha, kaifa haluka untuk lelaki kan? Kalau perempuan kaifa haluki. Nah, jadi kaf tu bawah di bawah. Wallahi demi Allah kata Nabi innaki sesungguhnya engkau ya, yeah. siapalah engkau itu? Engkau tu adalah Mekah tu ya. Yeah. La ahabu al bilad. Ya, pasti Mekah itu ahabu yang paling disayangi. Apa yang paling disayangi? Disayangi al bilad. Ya, ha, jadi bilad. Ya, ataupun negeri yang paling disayangi. Sebab Mekah tu negeri. Ya, ha, bukan sekadar bandar. Dia juga negeri. Ya, ha, jadi sebab itu orang Mekah. Ya. Mereka berbangga dengan kehebatan mereka kerana mereka yang jaga Kaabah mereka yang ada ma'u zam-zam, telaga zam-zam. Ya? Dan mereka juga yang terpilih untuk ya, mengurus jamaah yang datang untuk haji. Ya? Ha, jadi sebab itu orang Mekah ni dia ada kesombongan dia. Ya? Dia rasa orang lain tu tidak mulia macam dia. Ya? Sedangkan kemuliaan seseorang itu bukan berasal kepada ya, apa kita panggil. Ya? Kabilah dia ataupun bangsa dia. Tetapi komitmen dia pada agama. Ya? Ha, jadi... Orang yang disebut sebagai orang Mekah ni, ya, nak jatuhkan ataupun nak turunkan, nak buang dia punya ego tu, itu mengambil masa yang cukup lama, ya. 13 tahun Nabi di Mekah, belum berjaya, ya, untuk merendahkan ego mereka. Sebahagian masuk Islam, Abu Bakar, Omar, Osman, ya, nah, tetapi sebahagian besarnya belum lagi. Jadi Nabi kena balik ke Mekah untuk menawan hati mereka, ya. Jadi Nabi tawan hati mereka dengan kekuatan tentera. 10,000 tentera datang. Ya, baru mereka buka mata. Kerana orang Mekah ni, ya, dia kena lawan dengan dengan kuasa juga. Dia kena lawan dengan kehebatan. Ya, ha. jadi ada orang, ya, dia dia apa, melihat kemuliaan itu berasal kepada material lah. Ya, dah dah tentulah sebagian sebagian kita macam tu. Jadi ya, kita mesti nak tengok, ya. Baru kita kata dia sepadan dengan kita. Dia sekufu dengan kita. Ya, ha. tapi kalau pencapaian material dia tidak sehebat kita mungkin kita rasa dia bawah pada kita tak layak untuk untuk berkawan boleh ya ha, tapi untuk nak ber, ber bermusaharah, ya ataupun berhubungan keluarga dengan kita mungkin tak sebab kita rasa dia tak layak ya? untuk tu jadi nabi pun kata ya sesungguhnya engkau adalah negeri yang paling aku sayang ya ha, ila nafsi kepada diriku ya ha, engkau adalah negeri yang paling aku sayang walau lah Kalaulah tidak ya. Ha. Jadi kalau-kalau ni maknanya benda yang impossible to happen sebab memang nabi kena halau. Ya, nabi kena jatuhkan dijatuhkan hukuman bunuh, nabi kena keluar. Walaulah kalaulah tidak ya, anna ahlaki ya. Akhraju ni. Kalaulah tidak kerana ahlaki. Ahla tu maknanya keluarga ataupun dalam konteks ini ya penduduk negeri Mekah tu. Kalaulah ya, apa ni penduduk negeri Mekah itu tidak akhraju ni tidak menghalau aku keluar tidak menjatuhkan hukuman sehingga aku terpaksa keluar mengki daripada mu wahai Mekah ma kharajtu sudah pasti aku tidak akan keluar ya jadi kata-kata nabi ni mana kata-kata dalam bentuk kalau tak ada apa-apa berlaku nabi akan nabi akan stay put dekat Mekah tu nabi tak akan keluar tetapi kerana sudah ada keputusan ya pihak dewan undangan negeri Mekah menjatuhkan hukuman bunuh maka tak boleh tidak Nabi kena keluar ya ha sudah tentu ada hikmah yang sangat besar ya itu kita punya mukadimah ada soalan silakan ya silakan Gamretun ada apa eh salam ustaz assalamualaikum Allah keluar dari kota Mekah ni juga atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala kan ayat al-anfal tu ya uh -uh. ya yeah, yeah. Jadi kalau kita tengok Al-Anfal tu ya, cerita dia Al-Anfal tu ayat 30 kan. Ya. Yeah. Wa iz yamkuru bikal ladina kafaru dan ingatlah ketika mana ketika mana orang Mekah merancang ya yeah, untuk menangkap ya yeah, ha apa kita panggil yeah. ya wa iz yamkuru bikal ladina kafaru liusbitu kan nak tangkap au yaqtulu kan nak bunuh ya au yakhru au yukhrijuka ataupun nak halau. Ya sebenarnya kalau kita tengok Ayat tu sebenarnya dia lebih pada keputusan tadi ya ha. kerana mereka merancang untuk tangkap untuk bunuh untuk halau ya ha. barulah Allah kata wayam kuruna wayam kurullah ya mereka merancang untuk buat benda-benda tak elok pada nabi dan Allah menghalang ya Allah membatalkan menghalang ya menggagalkan perancangan mereka ya ha jadi wallahu khairul makirin Allah lah ya perancang ataupun yang menggagalkan perancangan jahat yang sebaik-baiknya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi walaupun ada perintah sudah tentu ya perintah hijrah itu sebenarnya sudah datang sudah diberitahu oleh Jibril masa Isra Mi'raj. Ya, ha, jadi kalau kita baca cerita Isra Mi'raj kita pun sudah berada dalam bulan Rejab ni ya yang sinonim orang Melayu ni dengan 27 Rejab tu Isra Mi'raj ya walaupun tarikh tu ada perbincangan yang panjang ya tetapi biasanya ya bulan Rejab ni sinonim dengan bulan Isra' dan Mi'raj. Dan dalam peristiwa Isra' ya ketika Nabi dibawa oleh Jibril pergi ke Madinah pada masa itu Yasrib. Ya, Nabi sudah diberitahu bahawasanya suatu hari nanti Nabi akan hijrah ke sini. Maknanya Nabi dah dapat notis. Cuma tarikh belum ada. Ya, Jadi maknanya itu hanya sebab sajalah. Mereka jatuhkan hukuman tu nak jadi sebab. Ya, ha, sebab memang Ya, by hook or by crook, memang Allah dah perintah Nabi untuk hijrah. Cuma timing dia, bila. Ha. Jadi, berbetulan dengan perintah ataupun keputusan daripada pihak Dewan Undangan Negeri Mekah untuk bunuh Nabi, maka kenalah. Ya, barulah Allah bagi lampu hijau untuk Nabi hijrah. Maknanya, timing tu dah kena dah. Ya, tapi Nabi telah dapat berita tentang tentang hijrah tu sejak Israq Merah. Israq Merah berlaku tahun yang ke-11. Nabi hijrah tahun yang ke-13, maknanya 2 tahun setelah Dua tahun lebih sebelum hijrah tu dah ada notification daripada Allah bahawasanya nabi akan hijrah. Cuma bila masanya belum diberitahu, ya. jadi it's a combination lah ya. Maknanya ada perintah daripada Allah untuk hijrah memang betul dan ada sebab ya yang kita kata justifykan nabi untuk hijrah ya. kerana nabi tahu tak cerita nabi Yunus. Ya Allah apa? Allah tegur baginda kerana baginda keluar sebelum Allah perintah. Nabi tahu. Ya cerita nabi Yunus. Nabi tahu tak cerita Nabi Musa? Tahu. Nabi tahu tak cerita Nabi Ibrahim? Semua tu adalah surah-surah yang turun di Mekah. Itu semua surah makiyah. Surah yang cerita tentang orang dahulu. Nabi-Nabi dan Rasul yang terdahulu. ya, Yang kita dah baca dalam sebahagiannya dalam Encyclopedia Sirah para Nabi dan Rasul. Jadi oleh kerana Allah telah bekalkan Nabi dengan ayat-ayat tersebut, maka Nabi tahu. ya, Memang timing. ya, Timing tu dah betul. Yang mana is about time lah ya, untuk Nabi hijrah. Ha, jadi dua-dua tu ada perintah Allah sudah tentu dan juga kerana sebab tadi ya ha, ke, ke apa kita panggil keputusan dewan undangan negeri Mekah ya dia punya exco dia antaranya Abu Jahal, Abu Lahab ya Abu Utbah bin Rabi'ah, ha, Abu Sufyan dan sebagainya untuk menangkap, membunuh dan menghalau Nabi ya ha, jadi kita gabungkan semua apa ni faktor-faktor tu ya yang akhirnya ya menyebabkan memang justified lah untuk Nabi keluar ya bukan seperti mana nabi Yunus kita kata ya okey tuan-tuan ada apa lagi soalan silakan kalau ada tentang hijrah nabi ya yang kita kata bertitik tolak daripada perintah Allah tu dah tentu cuma timing belum ada ha, Bilakah waktu yang paling sesuai ha, dah tentulah Allah yang Maha tahu Allah tahu tak 2 3 tahun lepas pada uh, Jibril bagi tahu nabi uh, apa ni nabi akan hijrah dah tentu semua tu dalam perancangan Allah cuma sebagai manusia nabi tak tahu sehinggalah Allah bagi lampu hijau pada nabi ya Ha, tu cerita dia tuan-tuan ya. Okey, al-wafaq. Apa makna al-wafaq tadi? Al-wafaq apa makna? Al-wafaq kan rumah. Al-wafaq apa makna? Ya, Datuk Osman apa makna al-wafaq? Kesetiaan ustaz. Dan, ya, ataupun kita sebut loyalty. Loyalty. Ya, ada tak elemen kasih sayang dah tentulah. Ya, ada. Nah, sebab bila contoh kan kita rakyat Malaysia. Dah tentu kita kena loyal kepada kita punya pemerintah. Ya, sebab kita ada raja, ya, ada sultan, ada agung, kan? Ada menteri kabinet. Secara umum kita kena loyal lah pada mereka. Ya, contoh macam kita pegawai kerajaan, ya, kita kena simpan rahsia kerajaan. Kita kena simpan lah. Kita dipertanggungjawabkan untuk melaksanakan tugas dengan betul. Of course, ya. Kalau kita guru, kita pensyarah, kita pegawai polis, kita pegawai tentera, di mana saja kita berada, kita kena loyal pada kerajaan kita. Kita tak boleh jual rahsia kerajaan pada orang lain, tak boleh ya dan kita dianggap sebagai telah melakukan kesalahan yang sangat besar bila kita menjual rahsia kerajaan ya kan ha, itu loyalty tu kerana apa kita kena ada loyalty sebab ada tak kasih sayang kita kepada negeri kita dah tentu tanah air kita ya ha, sebab itu kita sebut ya tanah tumpahnya darahku kerana kita lahir kat sini melainkan orang yang lahir di luar negeri ya ha, pada usia 18 mungkin ya dia diberi pilihan sama ada nak pegang pasport Malaysia ataupun pasport apa ni negara yang di mana dia lahir tu. Ya mungkin kita bawa anak kita belajar kat UK ke US, anak kita lahir di sana, ya. Ha, so dia ada ada kemungkinan tak untuk jadi warga negara sana? Dah tentu ada. Ya, tetapi sebab mak bapak duduk di Malaysia, dia pun biasa balik Malaysia, ya. Ha, jadi ada tak sikit sebanyak kecintaan ada. Elemen cinta tu memang ada. Ya, ha, jadi kesetiaan tu ya dia punya apa kita panggil ya dia punya istilah besar dia lah di bawah dia tu ada elemen-elemen lain termasuklah elemen cinta tadi kasih sayang dah tentu ya ha jadi kalau dia diperintah ya untuk buat sesuatu kerana negara dah tentu ya dan tak salah pun ya ha kerana apa kerana ketika kita berada di sesuatu tempat kita bertanggungjawab untuk mempertahankan tempat tu ya ha sebab tu kita kata para sahabat nabi kalau kita tengok dalam sirah ya jilid yang pertama dulu ketika para sahabat Nabi Az-Zubair bin Al-Awwam ya isterinya Asma binti Abi Bakar dan beberapa sahabat lain yang hijrah ke negeri Habasyah ya ke Eritrea ketika ya mereka berada di bawah apa ni suaka politik ya An-Najashi Najashi sebagai maharaja Eritrea ya ataupun Habasyah pada masa itu. Ha, jadi bila raja Habasyah tu nak digulingkan ya ha, ada kita kata macam pemberontaklah ya ataupun pihak apa kita panggil ya parti pembangkang dia yang nak jatuhkan dia ya sedangkan dialah yang bagi suaka politik kepada para sahabat Nabi yang duduk di sana hampir 100 orang. Jadi bagaimana keadaan para sahabat? Mereka pertahankan Najashi. Ya, ha, malah Azubair Az bin Al Alawam bantu militarily ya sebagai seorang kita kata apa? Sebagai seorang yang diberi suaka politik, ya mereka membantu untuk mempertahankan kedudukan Najasyi sebagai raja. Ha, sebab di mana kita berada, kita kena... Sebab orang tu berjasa pada kita. Ya, takkan kita tak bertahan kan? Ya, ha, walaupun apa ni para sahabat orang Mekah. Mereka bukan orang Eritrea. Ya, tetapi ada tak kesan kalau Najasyi jatuh? Ada. Mungkin suaka politik akan dibatalkan dan mereka kena balik ke Mekah. Sedangkan di Mekah belum bersedia untuk menerima mereka sebagai Muslim. Ha, jadi maknanya kat situ pun kita dah dapat tengok. Sirah mengajar kita ya, bahawasanya... Dalam kehidupan kita kena ada loyalty kepada tempat yang kita kita duduk ya ha, walaupun bukan negeri kita macam Azubir tadi ya itu bukti yang sangat apa kita panggil sangat jelas walaupun para sahabat bukan berasal daripada Eritrea tetapi bila raja Eritrea tu ya diganggu ya di apa kita panggil diprotes ya sedangkan dia orang yang apa orang yang apa ni adil ya dia menjalankan tanggungjawab dengan baik ya tapi dah tentu ada orang tak suka dah tentu dah tuan-tuan Ya, ha. nabi yang begitu pun orang komen kata tak adil. Nabi ya orang komen sebab mereka kata nabi tak adil dalam pembahagian harta, harta apa? harta rambasan perang. Ini kan pula kita manusia biasa yang bukan nabi dan rasul kan. Ha, tetapi macam tadilah ya oleh kerana para sahabat nabi sudah berada di Eritrea, mereka bertanggungjawab mempertahankan ya apa ni kedudukan Najashi sebagai raja, ya. Ha. jadi itu kalau orang tanya kita ya, ha ustaz dia kata ya saya belajar di di sesuatu tempat lah. Belajar kat England ke, belajar kat Australia ke, New Zealand ke mana kan. Ha, kemudian bila kita duduk di sana tu, ya, kita belajar, ya, belajar 3 tahun atau 4 tahun setengah, ya, ataupun bergantung lah, ya, kita belajar peringkat apa kan. Ha, jadi bila kita duduk di sana, ya, ha, ada tak tanggungjawab kita, contohlah, ya, kita duduk dalam satu komuniti, komuniti tu ada perompak ke, ada orang jahat sebagainya. Dan boleh tak kita kerjasama dengan komuniti setempat, ya, untuk ia ya, apa kita panggil mempertahankan tempat tu ya ha berkawal contoh ya ha untuk untuk apa untuk menjaga keamanan sesuatu tempat tu kerana kita dah duduk situ ha, dah tentulah boleh ya ha jadi contoh macam kita kata Azubir bin Alawam tadi ya ha jadi dia terlibat ya ha, dalam apa kita panggil dalam usaha menggagalkan apa ni apa kita panggil ya pemberontakan ya yang dibuat oleh satu faction dekat Eritrea tu untuk menjatuhkan Najashi dia dia tolong Najashi dia bersama dengan tentera Najasyi untuk mempertahankan Najasyi. itu ha, bukti yang sangat mudah lah tuan-tuan. Ya, untuk kita memahami bahawasanya loyalty itu bukan kepada negara yang tempat kita lahir. Bukan tanah airku saja. Tetapi juga di mana kita mustautin untuk sementara waktu. Ya, ha, Macam kita belajar duduk 4 tahun di UK. ya, Duduk 4 tahun di US ke Australia dan sebagainya. So kita ada tanggungjawab lah mempertahankan kita punya community itu tempat kita duduk. Ya, kalau ada orang nak uh, image universiti yang kita belajar dah tentulah ya kalau kalau benda tu adalah pembohongan dah tentu kita akan pertahankan ya ha. jadi orang kata ya uh, di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung ya secara umum lah ya ha. tapi bukanlah makna semua benda yang tak elok kita pertahan taklah ya tapi kalau benda tu baik untuk kepentingan umum ya maslahat awam kita kata maka kita ber, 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 bertanggungjawab untuk mempertahankannya okey tuan-tuan ya itu al-wafa' Jadi al-wafa' yang sepatutnya mendapat perhatian ya lebih banyak daripada setiap muslim adalah al-wafa' terhadap janji. Ha. Wafa' maknanya loyalty kesetiaan terhadap janji. Apa janji yang kita kena buat? Ya. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan contoh teladan bagi setiap muslim. Ya, Abdullah bin Abi Al-Hamsa, ya Al-Amiri berkata daripada kabilah Al-Amiri, ya. Aku pernah jual sesuatu kepada Rasulullah sebelum baginda diangkat menjadi seorang Nabi. Ini dia cerita pengalaman zaman sebelum Nabi berusia 40 tahun. Dia kata aku pernah jual barang ya, kepada Nabi. Waktu itu barang yang aku jual belum aku serah kepada baginda. Ya, maknanya belum menjadi milik sempurna lagi. Ya, ha. Jadi kita panggil dalam bahasa Arab, dalam fiqah kita panggil milkutam. Al-milkutam maknanya pemilikan secara secara mutlak. Ya. Mungkin kita dah bayar macam sekarang kan. Kita beli online kita dah bayar siap-siap ya upfront kita dah bayar tapi barang belum sampai ya jadi bila barang belum sampai kita belum menjadi pemilik mutlak lagi sebab kita tak kita tak apa kita barang kita tak pegang barang tu lagi dia masih on the way dalam perjalanan ya walaupun on paper ya sepatutnya benda tu jadi hak kita lah tapi kan belum dia tak buat delivery lagi ha jadi dalam kes ni nabi belum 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 dapat lagi ya jadi barang masih belum aku serah kepada baginda dan masih berada bersamaku. Kata Abdullah bin Abi Al-Hamsa. Ya? Aku janji kepada Nabi untuk menyerahkan barang tersebut di tempat jual beli. Ha, dia dah ada ya, tempat untuk mereka bertemu. Namun aku lupa akan janji tersebut. Ya? Kata Abdullah. Aku teringat setelah berlalu tiga malam. Dari waktu yang telah aku janjikan. Ha, jadi tiga malam dah. Baru dia teringat. Aku pun datang ke tempat yang telah aku tentukan dan ternyata baginda masih berada di tempat tersebut. Ya, ini sebelum Nabi dilantik menjadi rasul ya. Baginda bersabda kepada aku. Jadi ini berlaku pada zaman jahiliah tuan-tuan ya. Jadi apa dia? Ya, ya fata laqad syaqaqta alayya. Ya, ya fata, fata mana anak muda lelaki. Ya, wahai orang muda, ya, ha, wahai anak muda. Kamu telah menyusahkan laqad syaqaqta ya alayya engkau telah menyusahkan aku. Ya. Ana ha huna ana aku ha huna aku duduk kat sini. You yeah, here ya yeah, in this place exactly. Munzu salasin ya yeah. sejak tiga hari antaziruka aku tunggu engkau. Ya yeah. ha jadi maknanya nabi tunggu ya. Yeah. Tak tahulah mungkin nabi balik ke rumah kejap balik datang situ balik ke macam mana kan sebab dia dah janji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga selalu menjaga sifat wafa' mengingat kebaikan dan jasa orang lain termasuk juga wafa' juga ya yeah. ha. bukan loyalty in terms of janji saja tetapi juga ya dari segi mengingat dan appreciate ya apa yang orang buat pada kita walaupun benda kecil tuan-tuan kita ingat ya ha mungkin masa kita sakit dulu kita masuk hospital ya ha. jadi ada orang datang ziarah ya walaupun dia datang sekejap ya kadang-kadang ha. tak ada apa, apa kepentingan pun dia datang ya ha. terutamanya apa ni apa kita panggil ya orang yang tak ada kena mengena dengan kita dia bukan saudara mara kita dia tak ada kena mengena pun tetapi ya dia datang ya ha. kebetulan Ya, kadang-kadang kita kata benda ni macam macam tadi lah. Ya, kita lalu satu tempat, ada orang beritahu. Dia kata, apa ni Ustaz, tahu tak? Ya, ada sahabat kita, apa ni, warded lah. Dia kata, kat mana kita pun tanya. Ya, dia bagi mesej kat kita. Ataupun dia telefon. Dia kata, somewhere dekat pantai Medical Center. Kebetulan Ustaz ada kat UM masa tu. Area lembah pantai. Eh, dia kata, ya ke? Bagi dia punya bilik berapa, ya, alamat dia, ya, bangunan mana sebagainya. So what berapa? ya kita mendapat maklumat kita pun kata dah kebetulan kita duduk lembah pantai singgahlah kejap ya kadang-kadang ya benda macam tu dia macam tadilah tuan-tuan ni kita pun tak rancang ya dah kebetulan kita berada di situ why not kan kita singgah ajalah ya walaupun kita singgah tu kadang-kadang dalam masa yang sangat singkat tak ada beli apa-apa pun tuan-tuan datang tu tanya khabar saja dia kata ustaz apa ni tak jangan susah-susah ustaz datang ni pun dah alhamdulillah ya kita pun pegang tangan dia ya ha. dia dia bukan bukan penyakit yang apa kita panggil penyakit yang merebak penyakit yang berjangkit pegang tangan dia ya kita bagi salam kat dia kita pegang tangan dia ya kita pun sebut labak satuhurun insyaallah labak satuhur insyaallah ya tak ada apa ni syekh tak ada apa ni tuan ya ha tahur insyaallah ni sebagai satu usaha Allah datangkan untuk bersihkan dosa kita insyaallah baik sembuh kita pun doa dia dengan doa-doa yang sabit daripada nabilah ya ha duduk sekejap bukan lama pun 5 6 minit je. Ya, kita pun tahu ya dia nak berehat kita kata Minta maaf tu haji ya ha, dah dah sampai hajat saya pun dah datang alhamdulillah malaikat pun dah catat dah ya ha, pahala datang ni saya pun dah tengok-tengok aji gembira tengok aji makin sihat alhamdulillah set ya ha, okey kita pun balik 5 6 minit je kadang-kadang ya tak ada plan pun ya tapi dah kebetulan kita ambil peluang macam tu kadang-kadang ataupun kita lalu satu kawasan ya ha, lalu satu kawasan ya Kebetulan kita apa kita bang kita teringat eh kita kata sahabat kita ni duduk tempat ni kita kata ya kita pergi ke mana contoh ya pergi ke Seremban contoh. Ha, kita kata ada seorang sahabat ni duduk Seremban sambil ya Seremban lah. Ya kita pun apa cuba kontak dia. Kita kata ni Syekh duduk kat mana? Eh dia kata saya Ampangan ustaz tak jauh ni ya. Ha, kita pun kata kebetulan saya duduk kat Seremban ni nak datang ziarah lah. Ha, dia pun kadang-kadang kita cakap macam tu, tu dia, mungkin dia tak bersedia. Ya yeah. ha, kita kalau dengar dia cakap lambat sikit, ah uh, ha, dia pun macam tu kita kan lah. ya yeah. ha. Kalau saya datang kita jumpa dekat mana-mana restoran ke apa boleh tak? Ah ha, kita kata sekarang nak jumpa je kebetulan dah sampai sini. Kata boleh-boleh ustaz. Ha. mana mungkin di rumah dia ada family ada orang datang ke apa kan, mungkin tak selesa dia nak terima kita sebagai tetamu. Tak apa kita offer dia, kita kata jumpa kat kedai ke apa mana boleh. Ya yeah. ha, kebetulan dekat-dekat nak Zohor ni, ya. Yeah. Zuhur 1.25, ya. Yeah. Ni dah pukul 12.30 Kita jumpa dekat masjid Dekat-dekat rumah -dekat. Ada tak? Dia kata ada Haa bagi tahu Bagi alamat Ya apa ni Send location Kita pun jumpa kat masjid Lepas tu kita pun pergi minum Makan-makan Okey Sudahlah tuan-tuan Ya ha. Jadi maknanya dalam bab tadi Kadang-kadang benda-benda macam ni Ya kita kena buat keputusan cepat Ya kita kena buat Apa ni Quick decision tuan-tuan Ya ha. Sebab Nak dapat peluang macam tu Kadang, -kadang susah Ya ha. Jadi dah ada tu Kita grab the opportunity tuan-tuan Ya Ha, itu pun sudah dianggap sebagai apa ya sebagai orang yang orang yang ada wafat wafat sebab dia kawan kita kita pun tak pernah jumpa dia ya memang looking forward nak jumpa ya sebab kita tak pernah jumpa mungkin kita online aja kan ya kita bertemu di apa di dunia maya aja. ya why not kalau kita datang dekat-dekat rumah dia kita call aja. ya kadang-kadang boleh ada peluang jumpa kadang-kadang kita datang dekat rumah dia kita call dia tak ada di situ pula dia balik kampung ya dia overseas dan sebagainya tu tak ada peluanglah Ya, tapi paling kurang ya. Ustaz pernah pergi satu tempat tuan-tuan di tak ingat di Penang ke di mana ya. Ha, jadi kita call sahabat lah ya, kita bongkol dia. Kita tanya dia, kita duduk kat mana ni? Oh dia kata saya out station ni, ustaz ya. Ha, tak ada di rumah ni. Ustaz kata bagi alamat rumah, dia kata tak ada siapa rumah, tak apa. Nak tengok je rumah dia tuan-tuan. Nak lalu je kawasan tu, ya nanti next time insyaAllah kalau ada peluang kita dah tahu dah tempat tu. Jadi dia kata minta maaf, minta maaf sangat tak dapat. Kita tak apa. Ya, kebetulan saya dah datang. Nak tahu di mana rumah saja, jalan berapa, lorong mana, kan? Rumah dia apa, landmark dekat situ, dekat dengan Maybank ke, dekat dengan masjid ke, sekolah ke apa, dah okey lah. Next time kalau kita datang, kita dah tahu dah. Ha. Jadi, okey tuan-tuan. Ya? Pahala Allah dah catat dah. Kerana apa? Kerana kita berusaha untuk untuk silaturahim dengan dia. Ya, selesai. Okey tuan-tuan, ya? itu al-wafak. Jadi, wafak ni macam-macam bentuk. Antaranya macam tadi, memenuhi janji kita. ya. Ha. Sebab bila dia kawan kita, Ya, kita pula tak pernah jumpa ataupun dah lama tak jumpa. Why not? Ya, kita ambil peluang untuk mengeratkan hubungan silaturahim tadi. Ya, dan dia pula ada buat kebaikan macam ni. Ya, mengingat kebaikan dan jasa orang lain. Kepada setiap orang yang pernah memberikan bantuan dan jasa kepada baginda. Maknanya, walaupun mereka itu belum Islam, contoh. Ya, ketika Nabi balik daripada Ta'if dalam sirah, jirik satu juga. Jadi bila balik daripada Taif kita tahu Nabi nak masuk Mekah tak boleh main masuk saja. Kerana Nabi sudah dianggap keluar dari Mekah. Bila Nabi nak balik Nabi kena di escort ya oleh a group of apa kita panggil ya apa ni tentera. Ya kena ada tentera yang yang kawal Nabi sebab Nabi nak tawakkudum ya. Ha. Jadi pada masa tu ya ada Mutaim bin Adi ya Mutaim bin Adi ni orang Mekah yang baik. Nama pun muta'im. Muta'im maknanya orang yang suka bagi makan ke orang. Orang suka bagi makan ke orang ni tuan-tuan. Dia mesti orang baik. Kalau dia tak baik, dia takkan bagi makan ke orang dia. Ya? Ha. Jadi oleh kerana tu apa yang berlaku? Nabi hubungi dia. Nabi kata aku nak masuk Mekah. Ya? Dan orang Mekah akan halang aku. Sebab aku dianggap sudah keluar. Jadi boleh tak? Ya? Engkau dengan anak-anak engkau, ada ahli keluarga engkau. Ya? Boleh tak kau iringi aku? Escort aku ketika tawaf dan aku balik ke rumah aku. Dia kata boleh. Ya, dan Nabi balik selamat alhamdulillah. Mana dia jamin keselamatan Nabi. Pasal dia VIP Mekah. Selamat Nabi, Nabi masuk dalam rumah, ya, diterima balik sebagai warga negara Mekah. Dan Mutaim bin Adi ni ya, sampai ke Sudah, dia tak masuk Islam, mati dalam keadaan kafir. Tetapi ketika berlaku perang Badar, tuan-tuan. Ya, berlaku perang Badar, ya, pada masa tu kita tahu ada 70 prisoner of war, ya, ada ya, ada 70 tawanan daripada kalangan Quraisy. Ya dan Nabi tanya Abu Bakar kan nak buat macam mana Abu Bakar kata kita minta dia bayar tebusan 4000 dirham ya Umar kata kita bunuh aja pancung aja ya sebab mereka ni nanti kalau berlaku perang mereka datang balik betul kata Sayyidina Umar ya dan Nabi pun kata tu dah ya ha. kalau lah Mutaim bin Adi masih hidup dan dia minta ya dia minta supaya aku lepaskan semua 70 orang ni aku akan lepaskan ya kerana mengingat jasa baik dia dulu menolong aku escort aku bersama Zaid bin Harisah ketika balik daripada Taif Maknanya apa tu? Itu wafak juga tuan-tuan. Ya? Kerana mengingat kebaikan dan jasa orang lain. Ya? Antaranya adalah para sahabat baginda yang mulia seperti Abu Bakar. Ha, ini dah tentulah sebab mereka Muslim. Ya? Abu Bakar pula dia Pak Mentua Nabi. Ya? Sadina Umar. Pak Mentua Nabi. Sadina Omar Menantu Nabi. Ya? Dan orang lain yang pernah berbuat baik pada baginda. Ha, jadi apa yang mereka buat. Walaupun mereka buat pada zaman jahiliah. Ya, kita ingat Islam. Dia tak masuk Islam pun. Tetapi jasa baiknya kita ingat. Ya, sebab dia pernah tolong kita. Ya. Diriwayatkan bahawa ketika sakit, baginda berkata tentang sahabat Ansar. Ya, sahabat Ansar mana orang-orang Madinah yang bantu Nabi dan para sahabat muhajirin ketika mereka baru datang ke Mekah, eh, ke Madinah, tuan-tuan. Ya, istausu bil Ansar khairan. Ya, ha, maknanya istausu. Ya, aku apa kita panggil istausu tu maknanya aku buat macam aku wasiat lah. Ya, ha, wasiat apa dia? Ya, bil ansor. Ya, kepada orang ansor ni kita kena buat khairan. Kita kena buat baik kepada orang ansor. Innahum, ya, apa dia? Ya, aibati alati awai alati awai tu ilaiha. Ya, ha, jadi innahum sesungguhnya home, home tu mereka orang ansor. Sama ada Khazraj ataupun Aus, dua kabilah kan? Ansar, Istilah umum Ansar tu can divided into two lah. Satu group dipanggil uh, apa ni Khazraj, satu lagi group yang dipanggil sebagai Aus. Kedua-duanya membantu Nabi. Ya, yeah? walaupun Khazraj lebih ramai. Ya yeah, mereka lebih ramai tolong Nabi. Ah ha, tetapi kita tak boleh ya yeah, kesampingkan Aus kerana mereka juga bantu, ya. Yeah? Jadi Nabi kata innahum sesungguhnya mereka itu apa dia? Ya ai batil lati awaitu ilaiha. Mereka adalah orang yang dekat ya yang aku jadikan tempat berlindung nabi minta lindung maksudnya bukanlah maknanya ya nabi minta lindung tu maknanya mereka apa mereka jaga nabi dari segi security saja ya maknanya jaga tu maknanya bagi rumah bagi tanah ya tempat untuk bekerja ya kemudian bagi tanah untuk diwakafkan untuk masjid ya kemudian dapat nabi buat bilik-bilik ya untuk isteri-isteri nabi jadi semua tu ya menyebabkan nabi anggap mereka ni sebagai aibati aibah ya yang jaga keluarga nabi yang menjaga apa kita panggil diri nabi juga yang jaga Islam ya kemudian fakbalu min min muhsinihim ya ha, maka berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik antara mereka dan waqfu maafkanlah an ya masiihim ya musiiihim yang pertama ya muhsinihim kebaikan mereka kita kena appreciate dia ya, kita kena balas dengan kebaikan sementara musi'ihim. ya kejahatan ataupun kesalahan yang mereka buat kita maafkan ya mudah aja tuan-tuan dalam persahabatan ni mudah aja ya sebab sebagai manusia kita tidak akan sunyi daripada buat salah ya jadi yang mudahnya tuan-tuan ya kita maafkan saja walaupun kadang susah nak bagi maaf ni ya cakap mulut boleh lah ya tapi bila kita yang berhadapan dengan sesuatu isu ataupun sesuatu permasalahan ya nak bagi maaf tu payah Ya ha sebab tu kita selalu kata ya apa ni maaf tu boleh ya tetapi macam tadilah kesan dalam hati tu payah nak lupa. Ya ha ya, jadi you are forgiven but not forgotten. Ya tu itu susah tuan-tuan. Dia akan ambil masa ya sebab orang Melayu kata luka luka di luar di kulit di muka tu nampak tapi luka di hati tak ada siapa tahu. Ha jadi tak apalah ya true time mungkin setelah ya 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, setahun dan sebagainya dia akan terima juga ya dia boleh menerima itu itu hebatlah orang berjiwa besar kita tidak balas kejahatan dengan kejahatan ya kita maafkan dia insyaallah mudah-mudahan satu hari nanti dia akan tahu bahawasanya bahawasanya persahabatan tu very important tuan-tuan ya dia pertahankan ya dia pun akan pertahankan persahabatan dengan kita sebab dia dah tahu dah mana ya mana kaca mana permata sebab dalam kehidupan ni kadang, kadang kita kita dah jumpa permata tapi kadang-kadang kita tak perasan Ya, kita dah jumpa dah orang yang terbaik, ya, yang patut kita berkawan dengan dia, kita buat baik dengan dia. Tapi kadang kita kita tak perasan, ya. Ha. Hanya ketika dia sudah menghilang daripada kehidupan kita baru kita perasan. Kita kata, kalaulah kawan ni masih ada dulu, ya, ha, boleh juga. Ha. kita dah terlepas peluang dah, dah ketinggalan kereta api dah. Masa dia hadir dalam hidup kita, kita buat tak peduli je. Ya, ha. dalam hidup tuan-tuan cuba tuan-tuan muhasabah diri. Kita sama-sama muhasabah diri. Berapa banyak dalam hidup kita ni kita bertemu dengan orang yang baik, ya, orang yang boleh kita jadikan teman, ya, ha, penasihat dan sebagainya. Tetapi kita telah mengalpakan kehadiran mereka. Kita tak ambil peluang pun, ya. Ha. Sedangkan dia hadir lama dalam hidup kita, ya. Tetapi ada setengah orang yang kadang-kadang, ya, dia berkawan dengan orang yang kadang-kadang tak ada manfaat untuk dia. Tak ada manfaat pun, tuan-tuan. Manfaatnya cuma dia buat baik pada orang tu dia dapat pahala tu je, tuan-tuan tapi orang tu ya mengata dia di belakang orang tu pijak dia orang tu fitnah dan sebagainya ya ha, memanglah semua tu boleh dapat pahala pada kita betul ya tetapi ya mengapa dengan orang yang jahat kita boleh buat baik ya kepada orang yang buat baik pada kita lagilah patut kita buat baik pada mereka ya sepatutnya macam tu jadi orang ansar memang ya sumbangan mereka pada muhajirin itu tidak boleh di dikesampingkan memang hebatlah ya cuba kita bayang orang Mekah menolak nabi Ya, orang Madinah terima Nabi dengan hati terbuka. Ya, mereka bagi tanah, mereka bagi apa lagi kita kata. Ya, mereka bagi harta mereka, ya, mereka sanggup sharing apa ni, kebun, hasil pertanian, ya. Ha. Sampai ke peringkat kita kata mereka pertahankan Nabi dan para sahabat daripada Mekah, macam mereka pertahankan anak dan isteri mereka juga. Tentang sifat al-wafa yang dimiliki oleh yang apa kita panggil dimiliki oleh menantu dan suami daripada puteri baginda Abu Bakar ya Abu As ya bin Ar Rabi Abu As ni ya, suami kepada Zainab tuan-tuan ya Rasulullah bersabda apa dia dia telah berkata kepadaku dan dia pun jujur di dalam perkataan ya Al As bin Ar Rabi ni orang baik menantu Nabi ya tetapi dia tak masuk Islam peringkat awal dia ya di Mekah dia tak masuk Islam dia baik ya tapi dia tak masuk Islam ya sebab hidayah tuan-tuan ya macam juga Abu Sufyan kan Abu Sufyan bin Al Haris nabi punya sepupu muka seirah nabi ya kita kata orang baik memang dengan baik dengan dengan nabi tu rapat sungguh tapi bila nabi bawa Islam dia tak terima dia menjauhkan diri daripada nabi ya tak bertemu siapa dengan nabi dah ya dalam apa kita panggil ya dalam perang badar dia datang lawan nabi ya Abdul As sama juga dia datang lawan nabi dan dia kena tangkap dalam perang badar maknanya nak bagi tahu macam tadilah tuan-tuan ya dia mengucapkan janji kepada ku dan dia pun memenuhi janji yang telah di, diikrarkan. Sungguh demi Allah kami tidak mencelanya sebagai seorang menantu. Ha, jadi maknanya, ya ini cerita apa kita panggil, ya ketika Nabi meminta Abu As, ya agar mengirim putri baginda dari Mekah kepada baginda Zainab tu, hantar balik Zainab ke Madinah kerana putri baginda tidak halal baginya sehingga dia masuk Islam. Ya, ha, ini kita boleh detailkan tuan-tuan dia masih duduk dengan Zainab. Ini peringkat awal Islam dulu. Ya, cuma ya, sebahagian menyebut bahawasanya mereka tak bersamalah. Ya, tapi sebagai suami isteri itu mereka boleh duduk serumah. Ya, masih Zainab masakkan makanan untuk untuk apa ni? Al-As ya, Abdul As. Kerana ada ruang dakwah. Ya, jadi Zainab tunjuk contoh yang baik ya, terutamanya kerana mereka ada dua anak daripada perkahwinan tersebut. Ya, perkahwinan zaman Jahiliah dulu. Jadi Abdul As tak mau masuk Islam ya ha, dan Zainab ya kekal duduk di Mekah dia tak ikut Nabi hijrah tetapi dalam perang badar ketika Abdul As ditangkap ya ha, dia tak dapat bayar tebusan maka Zainab telah hantar ya rantai yang dihadiahkan oleh ibunya Khadijah ya ha, jadi dia pun tebus apa ni apa kita panggil Abdul As cuma bila Nabi tengok rantai itu Nabi ingatlah Nabi tahu lah itu rantai Khadijah dan Nabi ya teringat ya apa ni isteri baginda yang sangat dicintainya Maka Nabi telah minta izin daripada para sahabat untuk tidak mengambil ya barang tadi tu. Kerana ada apa? Ada apa kita panggil? Ya, ada nilai nilai apa kita panggil? Ya, nilai estetika yang tinggilah ya pada benda tu sebab macam tadilah ya ini isteri Nabi punya. Ya, Khadijah punya. Ya. Jadi ada memory kat situ ya. Ada nostalgia kat situ antara Nabi dengan dia. Ya. Ha, jadi ada nilai sentimental di situ. Jadi oleh kerana itu, ya Nabi minta izin, para sahabat izinkan. Dan Nabi beritahu kepada Abu'l As. Abu'l As, aku lepaskan kau. Ya, ha, kau balik ke Mekah, ya, kau mesti lepaskan Zainab ya, dengan anaknya datang ke datang ke Madinah. Sedangkan Abu'l As balik, tak ada siapa-siapa escort dia. Tak ada Abdul Rahman bin Aw ke Osman escort dia. Tak ada siapa-siapa. Ya, tetapi macam tadilah, ya, dia menepati janji dia. Kerana dia dah janji dengan Nabi. Nabi lepaskan dia, dia kena lepaskan Zainab. Ya, dan dia lepaskan Zainab dan dalam apa kita panggil ketika zainab sudah bersedia untuk datang ke hijrah ke madinah ya ada sahabat nabi yang yang menemani dia pula ya tapi maksudnya sahabat tadi tak balik ke Mekah. hanya tunggu di apa di border saja ya border antara tanah haram dengan tanah halal ya dan abul as menepati janji dia tuan-tuan sebab tu nabi sebut apa dia nabi kata ya dia telah berkata kepadaku, ya Mana abul as dan dia pun jujur di dalam perkataannya dia berjanji dengan aku ya dan dia pun memenuhi janji apa dia bila dia balik ya dia dah selamat dia kena hantar zainab ya ha. maknanya untuk di apa dibenarkan hijrah ke madinah ya dan dia telah dia telah ikrar benda tu sungguh wallahi kami tidak mencelanya sebagai seorang menantu maknanya sebagai seorang menantu dia tetap ya sebab abul afi nabi sayang tuan tapi tak dapat hidayah lagi ya sehingga akhirnya dia masuk Islam tapi dah lambatlah ya nanti selepas daripada daripada apa kita panggil perjanjian Hudaibiyah ya baru dia datang ya dan dia dikembalikan kepada Zainab ya ha, tak perlu kahwin balik tak perlu nikah balik kerana mereka asalnya suami isteri dan Zainab tidak berkahwin dengan orang lain kerana kecintaan dia kepada Abdul As dan terus berdoa dan berdoa sehingga Allah buka bintu hati Abdul As masuk Islam balik bila dia masuk Islam maka mereka boleh tinggal sebagai suami isteri itu cerita nabi dengan menantunya Abdul As bin Ar-Rabi Abu'l-As bin Ar-Rabik merupakan anak saudara Khadijah. Ya, anak kakak ataupun anak adik perempuan Khadijah. Maknanya, Zainab kahwin dengan sepupu. Dan perkahwinan antara sepupu dengan sepupu tu biasa dalam masyarakat Quraisy. Ya, macam Nabi kahwin dengan Zainab binti Jahash. Ya, seperti mana Zainab kahwin dengan Abu'l-As bin Ar-Rabik. Ya, mereka semuanya adalah sepupu. Ada isu tuan-tuan, tak ada isu. Ya, semua berjalan dengan baik. Ya, dapat anak, anak sihat, tak ada apa tuan-tuan. Ya, Ha. Cuma Nabi kahwin dengan Zainab tu tak ada anak lah. Ya, kerana Allah buat hanya Khadijah, isteri Nabi yang ada anak dengan Nabi. Okey, ya. Yeah. Banyak dah tu tuan-tuan. Ada, ada soalan? Ada apa-apa nak tanya? Silakan. Kak Noa ini ada apa? Puan Sri ada apa soalan? Kak Nomah, Kak Mariatun, Haji Mak Ya, yeah. silakan. Apa soalan? Kak Masita ada apa? Tuan-tuan, tuan-tuan jangan dengar aja. Ya, yeah. komen lah sikit. Ya, yeah. tuan-tuan ha. ada pengalaman peribadi ataupun pernah dengar daripada ustaz-ustaz lain, share lah. Silakan. Haji Masya. Okay. Ada apa Ustaz? Syarin ada apa? Silakan. Jangan biarkan Ustaz bersendirian tuan-tuan. Clear Ustaz. Clear. Everything clear. Orang lain ada apa? Ya. Yeah. Kak Nap ada apa Kak Nap? Belum lagi Ustaz. Belum ya. Ustaz saya nak tanya kalau kita ada macam ustaz cakap tadi tu hmm. uh, pengalaman kita lah uh, ada kan kita punya life ni tak semuanya uh, best kan ada time time dia tu kita ada rasa macam ustaz kata a uh, duka di hati siapa yang tahu kan macam tu yeah. so benda macam tu kita uh, tak ada masalah tak memaafkan tak apa, cuma benda tu memang melekat kat dalam tu so itu maksudnya kita ni tak memaafkan ke Ustaz? Ada sambil memang dengan hati kita eh? Macam, macam dia tu. mungkin macam tadilah ya. Ha, betul, bagus soalan tu. Macam Ustaz sebut tadilah ya. You are forgiven but not forgotten lah. Maknanya kita dah maafkan dia. Tanggungjawab kita bila orang datang minta maaf, kita maafkan. Selesai. Tetapi macam tadilah kesan ya. Kesan emosi tu. Ha, ya. Jadi kesan dalam dalaman tu yang susah nak hilang. Kerana memang kadang-kadang dia memang Yeah, it will take some time lah. Yeah, dia akan memerlukan masa. Sebab macam kita tengok yeah, orang yang trauma sebagai contoh kan. Yeah? Ha, jadi orang yang terlibat macam tsunami contoh. Yeah? Ha, dia bukan tsunami di Aceh. Aceh tu memang hebat lah. 200 ribu orang mati kan. Tapi maksudnya kena ada psikiatris, kena ada ahli psikologi datang bagi semangat, bagi motivasi. Dan apa yang berlaku? Setiap kali hujan lebat yeah, setiap kali ya dia tengok apa ni ombak kuat dan sebagainya dia akan teringat balik ada ya ada trauma lah dia ada trauma dan benda tu ya dia ambil masa mungkin sampai setahun dua tahun baru boleh hilang ya jadi kesan kepada kita macam tu juga ya bila orang buat sesuatu yang melukakan hati kita memang kita susah nak maafkan tapi alhamdulillah kita boleh maafkan dia tetapi nak hilang tu ah, ha, tu payah tu ya dan itu bukan bermakna kita tidak maafkan kita telah memaafkan dia Cuma dia mengambil masa untuk untuk pulih balik. Ha, dia dia memang ambil masa tuan-tuan. Nak boleh pulih kan. Orang terlibat dalam aksiden contoh. Ya, Ustaz ada kenal seorang perempuan lah. Ya, di kampung ni. Ya, dia memang ya pergi kerja dengan kereta. Memang ya kita kata macam biasa lah. Ya. sebab kerja di KL. Ya, masa tu ya belum ada komuter daripada Kuang ni. Belum ada komuter. Belum ada lagi. Ya, tak ada perkhidmatan komuter lagi. Jadi dia memang driving lah. Ya. Ha, satu hari dia aksiden. Ya, ada dengan lori kita kata, ya. Dan lepas tu dia trauma, ya. Ha, tak nak bawa kereta dah. Ya, walaupun ya kita kata insya-Allah tak ada apa, ya. Dah dah 5 bulan, 6 bulan sebab kebetulan patah kaki dia. Ya, dah 6 bulan dah kita kata, dah elok dah, sihat, balik nak dah balik kerja. Tak nak driving dah, tak mau dah, dia kata cukup lah. Ya. Nak boleh pulih dia boleh bawa kereta balik 2 tahun lepas tu baru datang balik semangat dia. Ya, jadi ustaz bagi contoh walaupun tak begitu apa kita panggil exactly sama tetapi secara umum macam tadilah. Sebab kita nak ada proses untuk merawat luka tu. Ya? Merawat kesedihan kita kata. Ya? Dia akan ambil masa. Adakah bermakna kita tidak memberi maaf? Kita sudah memberi maaf. Di hadapan Allah kita tak bersalah lah. Dan orang tu pun dah diberi maaf. So kita kosong-kosong dengan dia. Ya? Dia tak boleh claim pahala kita. Dan kita tak boleh ambil dosa dia. Tak ada. Tak ada isu dah tu. Entah. Ya? Cuma it will take some time. Ya? For us tu. To, to recover tu je lah cerita dia. Okey, tuan-tuan ada apa? Silakan. Ada apa? Wafak, ya. Ha, memang kita nampak macam benda ni biasa. Tapi, bila contoh tu datang pada Nabi, kan. Contoh macam tadi. Ya, kita kata wafak tu, ya. Nabi, tapi Nabi lebih pada perjanjian lah. Ya, bila Nabi berjanji. Zaman Jahiliyah kan, dengan Abdullah bin Abi Hamsa tadi. Tiga hari Nabi tunggu, ya. Ha, mungkin Nabi balik, datang balik. Balik, datang balik. Macam kita lah kan, ya. Kawan dah janji lah. Ya, nak datang lepas, lepas apa? Lepas Zohor. Ya, kita tunggu punya tunggu dah. Yang nak masuk asar dah balik kejap. Balik kejap apa semua sebagainya, datang balik asar, datang balik tunggu lagi, tak datang lagi. Ya, pergi maghrib pula. Ya, lepas isyak baru sampai. Maknanya kawan tu pun sampai dia rasa bersalah betul lah Dia kata, "Ustaz tunggu sampai ni." Dia kata, "Memang saya tunggu tapi tidaklah mana tunggu daripada mula sampai habis kan. Baliklah ke rumah kejap, datang balik, balik rumah, datang balik, pergi makan sebagainya." Tapi kita dah janji dengan kawan, dia pula tak pernah datang kampung kita. Ya, sebab kalau di kampung tuan-tuan pakai apa? Pakai apa kita panggil pakai waste ke apa, kadang-kadang dia tak exactly dapat. Ya, jadi dia bukan dia bukan macam kawasan perumahan. Ya, kalau kawasan perumahan ya ada lorong, ada jalan, ada apa senang. Ya ada ada apa kita panggil ada nombor rumah, ya lot dan sebagainya mudah, ya. Tapi kalau di kampung ni dia macam tadilah, ya. Kadang-kadang saya -kadang sampai ya, tapi tak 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 jumpa tempat pun. Kata mana ni ni bukan ni ni kawasan kawasan apa? Ha, jadi kita terpaksa tunggu dia. Terpaksa buat perjanjian di tempat-tempat tertentu, ya. Dan dia tak sampai lagi. Kita tunggu. Kadang-kadang dah kita pun tak larang nak tunggu. So, anak pula, ustaz suruh anak pula tunggu. Tunggulah apa ni Aiman, ya, dekat apa ni Petronas tu tunggu kot kot pak tadi dah datang ke. Ha. Jadi maksudnya sampai peringkat begitu. Tapi kadang-kadang orang buat macam biasa-biasa aje, ya. Ha. Tapi bila bila dia datang lambat, ya, dia dah datang tu dia tengok kita tunggu. Oh dia dia masa tu dia rasa bersalah. Ya, dia kata ustaz tunggu. Ya, ustaz kata sebab dah janji. Lagipun tuan haji tak biasa datang tempat ni. Ustaz kena tunggu. Ya. Ha. Tadi malah masa ustaz dah dah apa tadi dah tunggu lama tadi, ustaz balik suruh anak pula tunggu. Dia kata ya ke? Ha, masa tu dia rasa bersalah. Dan itu satu bentuk dakwah pada dia juga tuan-tuan. Ya, jadi macam tadilah hidup macam tulah ya. Sekadar yang kita mampu bertahan, kita bertahan. Lebih pada tu kita tak mampu. Kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selesailah ya cerita dia. Okey ya. Jadi apa ni apa kita panggil ya tentang sifat al-wafa yang dimiliki oleh sahabat Nabi Abu Bakar As-Siddiq. Ya Abu Bakar ya. Siapa nama benar dia? Nama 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 asal ialah Abdullah Abdullah bin Osman. Ya, tapi kita biasa panggil Abu Bakar. Ingat tak lagi macam mana dapat gelaran Abu Bakar ni? Bakar tu apa makna dia? Bakar tu apa makna? Kan rumah. Apa makna bakar tu? Bakar tu apa makna? Bakar tu bikir. Apa makna dia? Uh, apa ada anak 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 darah. Ya. Yeah. <laughs> Bakar tu bikir tu ialah anak darah tu. Wajin oh, tu. Ya yeah, wajin tu. Jadi Abu Bakar maknanya pemilik ataupun bapa kepada anak darah. Ya. Yeah. Kerana ketika Nabi kahwin dengan Aisyah. Aisyah satu-satunya yang masih darah. Sebab tu dia dipanggil Abu Bakar. Ya. Yeah. Setelah Nabi kahwin dengan dengan apa ni apa dengan Aisyah Maknanya sebelum daripada tu, orang tak panggil Abu Bakar ni Abu Bakar. Orang panggil dia Abdullah. Ya, Abdullah orang panggil dia. Ya, memang tu nama betul, nama penuh dia. Abdullah bin Osman. Ya, tetapi kalau kita tengok Wikipedia ke dalam mana-mana lah. Ya, tengok di internet, Google dan sebagainya. Tuan-tuan akan jumpa. Ya, disebut Abu Bakar bin Abi Kuhafah. Abu Bakar tu gelaran untuk Abdullah. Abi Kuhafah tu kuniah untuk bapak dia. Ya, ha. jadi maksudnya dia lebih terkenal dengan dia punya gelaran dia ya dengan lakop dia dan bapa dia lebih terkenal dengan kunyah dia ya tetapi nama sebenarnya kadang kita tak tahu ya namanya ialah Abdullah bin bin Osman ataupun Abi Bakar atau Abu Bakar bin Abi Quhafah apa cerita dia tuan-tuan ya ha, jadi yang dimiliki sifat ni baginda bersabda tiada seorang yang lebih agung jasanya kepadaku daripada Abu Bakar dia telah menghiburku dengan jiwa dan hartanya serta ia telah menikahkan aku dengan putrinya memang hebatlah ya ha. jadi Omar pun menikahkan ya apa ni anaknya dengan apa putrinya dengan Nabi betul juga ya ha, tetapi macam tadilah ya Omar hanya bagi separuh harta untuk perjuangan Islam separuh saja ya Abu Bakar bagi bagi semua tak boleh lawan tuan-tuan ya ha. memang tak boleh lawan ya Abu Bakar punya komitmen pada agama tu ya sebelum orang buat dia buat dulu dia tak tunggu Nabi arah Ya, jadi cuba kita bayang. Kita ada pekerja, pekerja kita kadang-kadang ya dia tahu benda tu akan akan diperintah oleh kita. Sebelum kita perintah dia dah buat dulu. Ya, dia dah buat dah. Macam anak kita kan. Ya, ha, waktu dah, ya. Ha, dia dah semayang siap siap. Ya, kita pun tanya anak perempuan kan, kita tanya. Apa ni, Yam, contoh nama Maryam kan. Yam, apa dah solat dah pukul berapa ni? Eh, dah solat dah ya. Dah solat dah, ya. Solat Maghrib dah, dah. Ya, kita kata, ni dah pukul berapa ajah? Ya? ya, dah solat. Ba'diyah belum kan? Ba'diyah pun dah buat. Ya, ada baca kuliah Yuhal Kafirun rakan pertama ada. Baca kuliah Allah rakan kedua ada. Ya, ha. Surah al waqiah dah baca dah. Baca selesai. Maknanya dia buat sebelum kita suruh. Sebab kita dah didik dia daripada awal dah. Suruh dia buat, suruh dia buat. Lama-lama benda tu dah jadi natural bagi dia. Tuan-tuan, ya. Kita tak payah, tak payah sebut pun dia dah buat, dia dah buat dah. Ya. Kadang-kadang dia pula tanya kita. Apa ni... Abah tanya, Yam apa ni dah baca surah al -Waqiyah? Ayah dah baca ke? Kadang-kadang ha. dia, dia cakap macam tu pula kat kita. Ya, kita kata kita pun senyum saja. Ya, kita pun tak baca lagi. Maknanya nak bagi tahu bahawasanya dalam hidup kita kadang-kadang macam tu. Ya, dengan pekerja sebelum kita perintah dia dah buat dulu dah. Ya, tetapi macam tadilah ya kalau kerja yang memerlukan keputusan daripada pihak atasan kita tak boleh lah. Ya, kita tak boleh lah lebih ya kita kata lebih sudu dari lebih apa kita panggil ya, lebih apa? Lebih apa? Kak Norma lebih sudu daripada kuah dia Kuah daripada sudu. Lebih kuah daripada sudu. Ya betul ya. Kalau salah cikgu bahasa Melayu kena betulkan ya. Jadi apa ni. Dia punya cerita tu ialah cerita yang berkait dengan macam tadilah ya. Dia punya kesetiaan dia. Loyalty dia. Ya. Jadi jasa Abu Bakar tu memang tak ada apa. Tak ada tolok banding. Tak boleh nak banding dengan orang lain. Ya. Hebat Omar tu. Hebat Osman. Hebat Ali. Ya. Ha, tetapi Kehebatan Abu Bakar tu tak ada tolok banding tuan-tuan, ya. Dengan pengorbanan dia, dia yang menemani Nabi ketika hijrah. Ya, wahal dia bukan yang paling gagah, yang paling gagah Umar, yang paling gagah Hamzah. Tetapi sebab apa Nabi pilih dia untuk memuliakan dia, untuk upgrade dia punya kedudukan. Ya, kerana dia hijrah bersama dengan Nabi. Jadi kemuliaan Abu Bakar dan Umar, ya, dalam kemuliaan mereka Nabi bersabda kedudukan Abu Bakar, ya manzilatu Abi Bakrin wa Umar ya ha. li bagiku ya adalah bagaikan telinga dan mata ya macam mana peranan telinga dan mata kalau tak ada macam mana tuan-tuan adapun tentang ali bin abi tolib baginda bersabda ali adalah saudaraku ya ha. huwa akhi fi dunya wal akhirah ya dia adalah saudaraku sama ada di dunia maupun di akhirat ya ha. jadi lain sahabat ni lain kemuliaan dia masing-masing ada kelebihan Ummu Aiman kita kata ya Ummu Aiman perempuan yang pernah merawat Rasulullah Sejak daripada bila? Ya, Umar Aiman ni dia rawat Nabi sejak bila tuan-tuan? Sejak Nabi bila? Nabi ya Nabi remaja ke? Nabi kanak-kanak ke? Sejak bila tuan-tuan? Ya, Umar Aiman ni tuan-tuan ingat ya, tak? Di mana? Sejak lahir Ustaz. Sejak lahir ya? Ha. Kerana apa? Ya, kerana Umar Aiman adalah hamba sahaya kepada ayah Nabi Abdullah. Ya, tuan-tuan ingat tak di mana Umar Aiman ni ditemui? Dia ni ditemui tuan-tuan. Ya, dia bukan orang Mekah. Dia orang orang hitam. Ya, dia daripada Habasyah ya. Tuan tak ingat tak di mana di mana apa kita panggil di mana Abdullah jumpa dia ataupun siapa yang jumpa dia dan akhirnya bawa dia ke Mekah. Masa Abraha attack a uh, attack attack Mekah Ustaz. Hmm ya yeah, maknanya sebelum Nabi lahir tu ya yeah, tahun hmm. Nabi lahir tahun gajah tu berlaku ya yeah. yeah, berlaku serangan tentera bergajah, kan asabul fil. Ya yeah, ha jadi antara apa ni yang dibawa oleh Abraha selain daripada tentera adalah wanita-wanita hamba sahaya yang tugasnya untuk merawat apa ni apa kita panggil tentera lah yang yang apa yang cedera ya sediakan makanan minuman sebagainya. Umar Aiman sangat sangat muda lagi ya masih remaja pada ketika itu. Jadi dia telah di apa ditemui oleh Abdul Muttalib Datuk Nabi Abdul Muttalib ambil dia bawa balik dan Abdul Muttalib telah hadiahkan ya Umar Aiman tadi kepada anak kesayangan dia Abdullah Abdullah bawa balik ya ha maknanya ketika Abdullah meninggal ya ketika Abdullah pergi ke negeri Syam ya untuk berniaga ya apa Ummu Aiman lah yang menemani Aminah isteri Nabi ya isteri Abdullah ya mak Nabi sampai Nabi di apa dilahirkan oleh ibunya maknanya Ummu Aiman sudah berada ketika di rumah Nabi sejak Nabi masih dalam kandungan ya ha maknanya dah dah hujunglah dekat nak lahir kerana Nabi lahir 55 hari selepas peristiwa serangan tentera bergajah tu. Dia ya, hampir dua bulan lepas tu. Ya, Nabi lahir. Jadi Ummu Aiman sudah berada di rumah. Di rumah apa ni Aminah. Di rumah bapa Nabi Abdullah. Sampailah Nabi besar tuan-tuan. Cuba tuan-tuan bayang. Ya. Memanglah lima tahun Nabi Nabi duduk di kampung Bani Sa'ad. Ya. Tetapi ketika Nabi balik. Ya. Ummu Aiman sentiasa ada. Ketika mak Nabi wafat. Ya. Nabi duduk di rumah Abdul Muttalib. Datuk Nabi. Ummu Aiman masih merawat Nabi ketika Abdul Muttalib datuk nabi meninggal nabi duduk di rumah Abdul Talib Ummu Aiman masih bersama dengan nabi ya sebab tu nabi sebut ya dalam kitab Al Isabah ya karangan Ibnu Hajar dalam Sekolah ni Ummu Aiman ummi ba'da ummi ya Ummu Aiman tu adalah ibuku selepas ibuku yang pertama ni Aminah jadi maknanya dia punya sumbangan jasa baik dia tak ada tolok banding tuan-tuan ya kerana apa ya kerana dia antara yang paling awal masuk Islam ya dia duduk dengan khadijah masih dia duduk lagi sehingga kita kata selepas daripada khadijah selepas daripada anak-anak perempuan nabi zainab ruqayyah ummu kulsum dan fatimah siapa masuk Islam tuan-tuan ummu aiman antara ya kita kata the first kita kata first batch lah yang masuk Islam ya 10 yang pertama masuk Islam tuan-tuan ya okey itu ya ummu aiman perempuan yang pernah merawat nabi ya sallallahu alaihi wasallam juga memiliki kedudukan khusus dalam hati baginda Selama masa hidup, baginda selalu mengingati jasa dan kebaikan Umar Aiman. Baginda juga sangat menyayanginya dan memujuk para sahabat agar antara mereka ada yang mahu berkahwin dengannya. Sampai peringkat begitu. Walaupun dia sudah berusia, tuan-tuan. Ya, jadi nak ambil kemuliaan dia tu. Ya, perkahwinan tu atas dasar Umar Aiman punya jasa pada Nabi. Baginda bersabda, Man sarrahu an yatazawwaja imra'atan min ahlil jannah. Faliyatazawwaj ummu, awak umma, awal umma ni, ya. Fal Ummah. umma. Baris dia kena betulkan. Umma Aiman. Sebab dia jadi mahfulun bihi. Ya? Jadi objek. Bila objek kena baca dengan baris fathah. Umma. Ya? Jadi Ustaz terjemahkan. Man sesiapa sarrohu. Sesiapa yang yang gembira dia. Suka dia. Ya ayatazawwaja. Untuk dia berkahwin dengan imra'atan. Seorang perempuan min ahlil jannah. Jadi kalau orang tanya kita. Antara perempuan yang dijamin syurga. Selain daripada para isteri Nabi. Siapa tuan-tuan? Ummu Aiman. Ya, yeah. kalau nak ya yeah. nak kahwin dengan perempuan yang sudah dijanjikan syurga. Ya. Yeah. Jadi dijanjikan syurga. Bila dijanjikan syurga maknanya jangan tidilah tuan-tuan siapa tak nak. Ya. Yeah. Tapi dia dah berusia, dah berumur. ya. Yeah. Ha dan dia pun bukan kulit putih, ya. Ha maknanya dia orang kulit hitam daripada Habasyah, ya, yeah. asalnya hamba sahaya, tetapi kemuliaan, ketakwaan tu, ya, yeah. itu kemuliaan dia. Maka Nabi pun offer. Sesiapa siapa yang ingin, siapa yang suka ya untuk berkahwin dengan seorang perempuan min ahlil jannah daripada ya ahli syurga, penghuni syurga. Maknanya Nabi sudah janji dengan dia. Ya, Nabi janji dengan dia, tuan-tuan, ya. Bahwasanya dia akan jadi ahli syurga. Macam juga Sumayyah, ya, dan suaminya Yasir dan anaknya Ammar. Tiga-tiga mereka sudah janji syurga juga. Nabi datang ketika mereka diseksa, Nabi lalu Nabi kata apa? Ya, sabran ya ala yasir bersabarlah wahai bagi keluarga yasir inna mauidakumul jannah ya ha. sesungguhnya mauidakumul sesungguhnya janji Allah pada kamu adalah syurga ya ha. ni juga maknanya yang dijamin syurga ni ramai tuan-tuan dia -tuan. ya, 10 dijamin syurga yang biasa kita dengar ya para isteri nabi sebagai contoh ya ummu aiman ya kemudian apa ni sumayyah dan keluarganya ya dan ramai lagi tuan-tuan yang dijanji ya ha. termasuklah ya kita kata apa ni bilal bin rabah ya walaupun ceritanya bukan 10 dijamin syurga tapi kisah ya yang dia apa kita panggil nabi dengar terompah ya yang dipakai oleh bila di syurga ini nak tunjuk bahawasanya yang dijamin syurga sejak mereka berada di dunia ni tuan-tuan bukan 10 dijamin syurga saja lebih daripada tu tuan-tuan ya ramai lagi ya antaranya ialah ummu aiman jadi kalau nak ya Berkahwin dengan seorang perempuan daripada kalangan ahli syurga, maka berkahwinlah dengan Ummah Aiman. Yang nama benarnya, nama betulnya ialah Barakah. Barakah Al Habashiyah ya Barakah nama dia Al Habashiyah kerana dia orang Habashiyah ya ha yang kita panggil Ummu Aiman kerana dia pernah berkahwin ya dan dapat anak nama Aiman dan anak tu pun masuk Islam nanti bantu Nabi dalam peperangan ya ha jadi dia Barakah lebih terkenal dengan kunyah hanya Ummu Aiman ya dan dia nanti dikahwini oleh oleh Zaid bin Harisah yang jauh lebih muda daripada dia tuan-tuan ya dan dapat pula anak nama Usamah bin Zaid ya anak Ummu Aiman yang juga merupakan cucu angkat paling Nabi sayang ya jadi bahkan haiwan pun mendapati bahagian daripada sifat al-wafa yang dimiliki oleh Nabi baginda selalu memerintahkan untuk bersikap al-wafa ya menghargai termasuk menghargai appreciate ya kita hargai orang orang pernah buat baik kepada kita walaupun benda kecil tuan-tuan kita appreciate ya sebab orang yang syukur ni tuan-tuan ya Allah tambah ya Allah tambah nikmat la in syakartum la azidannakum ya surah ibrahim kan ayat yang ke berapa tu ayat yang ke tujuh ya ha. jadi Allah kata apa ya Allah kata la in syakartum la azidannakum kalau kamu syukur ya aku tambah nikmat Walain kafar tapi kalau kamu kufur, kamu ingkar, Allah dah bagi nikmat, tapi kita tak appreciate. Ya, kita ingkar. Ya, inna azab bila syadid, sesungguhnya azab aku adalah hebat kerana Allah dah bagi kita kita rezeki dah bagi kita harta dan sebagainya tapi kita tak appreciate appreciate tu bukan alhamdulillah saja appreciate tu maknanya kita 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 apa infakkan lebih pada orang lain sebab harta kita dapat lebih kan ha gaji kita berapa ya kita punya pendapatan tahunan berapa ya ada pertambahan ada pertambahan patutnya kita punya zakat of course lebihlah ya zakat kita infak kita ya kita punya belanja kawan belanja orang ya yeah. kemudian ibadah kita ya yeah. jangan tengok hanya sekadar belanja kawan belanja, buat majlis kenduri sebagainya ya yeah. ha. tapi kita punya kualiti orang ibadah apa ini, improve tak ya yeah. ha. sama tak macam dulu dah tentulah kena lebih baik tuan-tuan pasal Allah dah bagi kita rezeki yang lebih luas pasal apa kita tidak mempertingkatkan kualiti amal kita ya yeah. ha. patutnya kualiti amal lebih baik lagi lah. ya yeah. pasal Allah dah dah apa dah bagi nikmat dunia yang macam-macam untuk kita Ya, yeah. ha. nikmat tu nikmat ni Allah bagi macam-macam. Yang kadang-kadang kita tak boleh nak nak ukurlah tuan-tuan, tak boleh dah. Wa in ta'uddu nikmatullah la tuhsuha. Jika kamu nak hitung nikmat Allah pada kamu, pasti kamu tidak akan mampu menghitung sebab terlalu banyak. Ya. Yeah. Ha. And yet kita kata kita tak improvekan kita punya uh, apa kita panggil kualiti amal kita. Bilangan amal ya, yeah. duha dua rakaat, dua rakaat aja tambahlah jadi empat. Kalau dah biasa buat empat tambah jadi enam. Ya. Yeah. Kemudian apa lagi kita kata ya baca-baca ha, Quran ni kadang tunggu bulan Ramadan aja tadarus tu ada ya ha, tapi kita punya personal reading tu tuan-tuan ya? ya apa ni group reading tu biasa ya ustaz tengok ramai orang buat group reading bagus ya tapi kita punya personal reading macam mana kita sendiri ambil Quran tengok makna ya ha. sebab kebanyakan group reading tu lebih kepada baca untuk khatam bagus ya tetapi macam tadilah ya Quran diturunkan untuk kita faham reading with understanding ya yeah? why not kita belajar Quran ni Arabi ya yeah? belajar teknik untuk faham Quran ya yeah? macam mana nak tadabbur macam mana nak tu macam mana nak ni pasal itu adalah adalah bukti mengatakan bahawasanya kita wafak dengan Allah ya yeah, kita setia dengan Allah kerana itu perintah Allah ya yeah, dengan manusia mungkin kita jaga janji kita dengan Allah ya yeah, pasal apa ibadah kita tak tak improve tak naik ya yeah? sedangkan itu semua adalah adalah bukti ya yeah? syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala Ya, kalau kita belum buat, tuan-tuan belum belum rasa ya kita dah melakukannya, ha, gunakanlah bulan Rejab ni sebagai bulan haram untuk tambah tambah amal tuan-tuan. Ya. Kerana pahala lebih besar. Ya, baca Quran pahala lebih besar, puasa pahala lebih besar, diganda, ya. Sedekah lebih besar, mengaji lebih besar. Tuan-tuan datang kuliah online pun pahalanya lagi besar daripada bulan lain. Ya, bulan lepas bulan bulan apa? Jamadil Jamadil Akhir. Ya, ni bulan Rejab, ni besar bulan Rejab. Kalau lawan bulan Rejab dengan bulan depan bulan Syaban tak boleh. Bulan Syaban tak boleh lawan bulan Rejab. Sebab bulan Rejab bulan haram. Ya, walaupun Syaban ada kelebihan, tetapi bulan Rejab ya lebih jauh lebih baik daripada bulan Syaban. Bulan Ramadan tak boleh lawan walaupun dia bukan bulan haram. Kerana kelebihan Ramadan kerana kerana malam qadarnya. kerana puasa Ramadannya. Kelebihan bulan Rejab, bulan Zulkaedah, Zulhijjah, kalau Zulhijjah kerana hajinya, kerana hari Arafahnya kita kata, ya. Ha. Muharram kerana ada kelebihan Nabi banyak puasa pada bulan Muharram. Kerana bulan Muharram tu adalah bulan Allah kan disebut Syahrullah ya Al-Muharram, bulan Allah yang dipanggil sebagai bulan Muharram. Ada sebut Allah kat situ. Bulan lain tak sebut tuan-tuan. Ya. Jadi maknanya nak bagi tahu ya bahawasanya bila apa kita panggil ya bila Allah tetapkan kelebihan pada bulan Rejab, ya kita kena improve macam-macam. Bukan sekadar satu ibadah khusus tetapi kita pelbagaikan, kita diversify ya datang majlis ilmu lagi kerap ya tengok Quran lagi lagi rajin tengok makna ya mungkin dengar kuliah ya dengar hadir program dan sebagainya maknanya apa saja benda yang boleh menjadi bukti di hadapan Allah bahawa sebenarnya kita tambah syukur kita ya kerana la in syakartum sesungguhnya jika kamu syukur la azi danakum tuntut kena ingat frasa tu ya la in syakartum la azi Sesungguhnya jika kamu syukur, ya maka la azidannakum. Aku pasti tambah nikmat aku kepada kamu. Nikmat tu dalam bentuk apa tuan-tuan? Tuan-tuan jangan tengok dollar and sen, sen saja. Nikmat tu dalam bentuk ya apa tuan-tuan? Ya, dalam bentuk khusyuk solat. Dalam bentuk nikmat ibadah ni. Ya kita rasa macam Allahu akbar. Sembahyang tu ya kalau kita datang sembahyang kita macam seolah-olah kalau imam tu baca panjang lagi pun tak apa. Ya. Dia nikmat tu tak boleh beli tuan-tuan. Tuan-tuan ya, ada berapa juta duit sekalipun Tuan-tuan tak boleh beli nekmat solat Tuan-tuan tak boleh beli nekmat beribadah Nekmat mengaji contoh Kita duduk dalam tu majlis Kita boleh tak ada mengantuk Alhamdulillah ya tengok Kita boleh oh macam ni Rupanya dalam Islam ni Faham Quran tu Faham hadis Nabi Faham sirah Nabi Oh itu nekmat tuan-tuan Dan bukan semua orang dapat nekmat tersebut Ya Mungkin kita dapat nekmat harta Ya Most of us Alhamdulillah dapat nekmat harta tuan-tuan ya kita dapat nikmat dalam bentuk boleh berjalan sana berjalan sini kita dapat nikmat yang benda-benda lain tetapi nikmat ibadah tu mungkin belum ataupun belum banyak kita kata ya ha yang itu tuan-tuan kita muhasabah diri sendiri ya khusyuk dalam solat seronok bila kita rukuk sujud ya kita boleh baca ayat-ayat baru kita boleh jumpa doa-doa dalam Quran ya kita boleh amal ya bukan semua orang tuan-tuan ya contoh kita kata surah al-muluk aja bukan semua orang boleh amal setiap malam kalau tuan-tuan sudah sampai satu tahap, Suratul Muluk tu tuan-tuan boleh baca setiap malam tu nikmat tuan-tuan. Ya, yeah. kita kadang kadang bila kita travel kita dah lupa, tak ada tak sempat dah nak baca Suratul Muluk. Ya, yeah. dah lupa dah, tak sempat tuan-tuan sedangkan Al Muluk ni Nabi baca without fail setiap malam sebelum tidur, tak kira Nabi bermukim di Mekah, Madinah ataupun Nabi musafir. Ya, yeah. dan kalau tuan-tuan dah boleh buat Suratul Muluk kena tambah lagi. Apa dia tuan-tuan? Mula Rejab ni kena mula. Ya, yeah. baca Surah Sajadah dan Muluk. Ya, selepas selepas daripada insya' yang terbaik sebelum tidur lah. Ya, tapi kalau nak tunggu sebelum tidur, tidur nak baca dua surah tu tak sempat tuan-tuan. Ya, jadi baca ya satu surah dulu mungkin lepas insya' Ya, dekat-dekat malam sikit baca surah tu mulut. Ataupun kalau takut tak terbaca, baca siap-siap. Lepas insya' baca siap, siap Tak ada hal. Tak ada masalah tuan-tuan. Memang yang terbaik sebelum tidur lah. Ya, ha, tetapi malam. Ya, orang yang baca surah tu mulut Ya man qara'a suratal surah sajadah ya wa suratul muluk dan suratul muluk ya laila ya ha, pada mana, mana pada waktu malam lailan pada waktu malam ya jadi Allah bagi kelebihan pada dia jadi kalau tuan-tuan boleh amal benda tu oh ya dah lah boleh amal boleh amal setiap malam walaupun tuan-tuan pergi Mekah tuan-tuan pergi umrah sebagai contoh ya ada orang kadang pergi umrah dia dah dia dah, dah tak ingat dah apa ni aktiviti harian dia suratul muluk kadang baca kadang tak baca Ya, dia dah sudah sibuk dengan tawaf, dah sibuk dengan sa'i, dah sibuk dengan umrah dan sebagainya. Kadang dia dah terlupa dah. Sedangkan aktiviti harian yang biasa kita buat di Malaysia tu dia kena dia kena jalan macam biasa tuan-tuan, as usual. Ya, kita tambah pula dengan benda-benda lain. Ramai orang dia tak dapat penghayatan bila dia dia travelling tuan-tuan. Lupa dah. Kita tanya, "Oh, itulah ustaz, saya pun dah pergi dua minggu ni berjalan ya." Ha, so, mulut dah dua minggu tak baca. Kita kata, takkan tak ada masa dalam dalam bas tu ya sambil-sambil kita menunggu daripada satu tempat satu tempat takkan tak boleh baca masa tu ada tuan-tuan cuma kita tak disiplinkan diri kita jadi ni ustaz cakap ni pada diri ustaz dan pada tuan-tuan supaya kita muhasabah diri tak kira kita pergi mana pun balik kampung jumpa mak ayah kita jumpa keluarga kita travelling kita ada apa kita panggil retreat ya kita ada reunion dengan kawan ya ibadah-ibadah biasa yang kita buat consistently kena buat tuan-tuan ya jangan alpa kan ya sebab apa sebab sekali kita lupa sekali kita lalai kan nak balik kepada normal balik tuan-tuan Itu payah ya jadi dia akan ambil masa jadi macam tadilah tuan-tuan ya itu nikmat yang sangat besar yang Allah bagi kepada kita okey ada soalan silakan tuan-tuan ada apa ya yeah. tak ada soalan ustaz thank oh, you tuan silakan tuan-tuan Start. Terima kasih Ustaz atas ingatan. Ya, okay, yeah, sama. Ustaz. La in syakartum la, la azid la azidan. La azidan nakum tu dia dari surah Ibrahim ayat 7. Betul? So kita nak baca penuh ke baca yang setakat la in syakartum tu? Tengok situasilah. Masa bila baca, kalau baca dalam solat kena baca penuh, kalau baca sebagai doa, boleh baca la insyakartum la azidannakum. Ya? Tapi sebenarnya itu bukan bentuk doa. Ya? Ha, jadi kita bawa ya? ayat tu, apa ni Kak Naf, dia bukan ayat nak suruh kita baca ulang-ulang, tak? Ya? Dia bukan macam hasbiallah la ilaha ilahu alaihi tawakal tuwah rabbul azim. Ya? Kalau surah at-taubah ujung tu kan, ya? ha, kita baca fa'in tawallahu. Ya? Jadi, fa'in tawalau, ya. Fakul Allah Ayat terakhir. Surah at Taubah ayat 129. Itu kita kena ulang tujuh kali. Tetapi, kalau ayat lain syakartum, dia tak perlu ulang. Kalau kita nak baca juga, baca sebagai surah dalam Al-Quran. Tapi, bukan baca masa, masa apa, masa apa kita panggil? Masa doa selepas solat ke apa, tak, tak. Ya, dia bukan termasuk doa. Ya, ha. jadi kalau kakak nak baca sebagai ayat selepas fatihah dalam solat sunat, silakan. Kena baca penuh lah. Ya, sebab macam Rabbana atina fiddunya hasanah kan. Kalau kita baca sebagai surah selepas Fatihah macam biasalah, ya eh, kita kena baca ayat penuhlah. Tak boleh baca tengah-tengah. Sebab Rabbana atina tu dia kat tengah. Jadi kita kena baca daripada awal, wa minhum mayaqulu ya Rabbana atina kena baca penuh. Tapi kalau dia nak baca sebagai doa kerana ada Rabbana, ada Rabbi, ada Allahumma, maka kita boleh baca baca sebagai lafaz doa saja. Contoh di hujung kan sebelum kita bagi salam labafil alamin innakahamidum majid ya boleh tak baca rabana atina fiddunya hasanah boleh perlu tak baca daripada from the beginning of the of the ayat tak perlu kerana kita baca sebagai doa tapi kalau baca sebagai surah kena baca the whole sentence kena baca the whole verse okey kena baik Ustaz, faham ya, terima kasih sama-sama ya yeah. oh, jadi ya yeah. uh, ustaz kalau kita berdoa masa sujud dengan ustaz hmm uh, is it uh, is it boleh tak kita, I uh, mean sebagai penutup kita uh, selawat? Is it is it okay or not? Selawat pada apa? Masa sujud? Aa. Uh -huh. Tak nampak pula. Tak pernah pula dengar ada sahabat-sahabat ke buat kan? Tak pernah dengar lah. Sebab selawat tu masa lain. Ya. Yeah. Uh. Uh ha. -huh. Dia Asalkan tutup. Kita Dia tahu. Ha. Uh ha. -huh sebab dia doa jadi doa ni biasanya di di pembukaan ditutup dan tutup dengan selawat kan ya yeah. tapi, tapi bukan waktu sujud waktu sujud dia tak payah ikut macam macam biasa kita kalau doakan alhamdulillah alamin ya wassalatu wassalamu ala asyrabil alai kita doakan itu doa-doa yeah. doa biasalah tetapi hmm. waktu sujud tak perlu macam waktu masuk tandas kita boleh direct to the point aja allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabais perlu tak buka dengan hmm. perlu tak ada intro dia tak perlu Perlu tak ada selawat dia? Tak perlu. Ya, ha. kerana yang selawat dan sebagainya tu kalau doa panjang. Ya, macam doa yang kita baca selepas solat, doa pada waktu-waktu tertentu ada majlis, keluarga dan sebagainya. Jadi untuk sujud tak perlu kita dahulukan dengan puji Allah, ya, dengan apa kita panggil, ya, dengan apa selawat dan sebagainya. Tak. Ya, tak tak tak, tak, tak dengar lah daripada mana-mana hujah kata perlu. Sebab dia bukan doa seperti mana doa biasa kita. Ya, ha. sujud terus je. Ya muqallibal qulub, sabit qulubana ala dinik wa ala taatik. Ya, ya musarrifal qulub sebagai contoh. Ya, apa ni? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma maghfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma maghfirli. Mana tak perlu. Alhamdulillahi alamin hamdan katsiran tak tak perlu. Okay. Tak perlu ke? Tak suatu hati, boleh terus aje, ya. Yeah. Okey, um, satu lagi Allah akbar. ingat. Ada ingat Ustaz? Tak apa, nanti <laughs> ingat tanya balik, ya. Yeah? Orang lain silakan, tuan-tuan ada apa soalan? Soalan umum-umum je tuan-tuan, tak apa. Tak mesti dengan tajuk Al-Wafaq ni, ya. Yeah? Tajuk lain pun boleh, tak ada hal. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum tuan-tuan. Ya, yeah. Kak Mahathir Nak tanya Ustaz, yeah. kalau kita puasa, katalah macam hari ni kan, hmm. lepas tu katalah kawan kita jemput makan kat rumah, so kita buka, eh, eh, yang kata kalau kita buka kita dapat pahala dah puasa tu, betul ke Ustaz? Betul lah, sebab niat, dia berasal dari niat. Hadis pertama adalah hadis sepak Innamal a'malu niat. Ya, hanya amal kamu dikira berdasar benda niat. Kan dah sahur pagi tadi, dah niat nak puasa. Memang dah puasa pun. Makan tu tengah hari kan? Aha. Hmm. Jadi, dah dapat tak niat puasa? Dah dapat. Oh, tapi kalau kita memang dah tahu dia dah jemput lama dah. Kita kita pula memang saya kita pun nak puasa. Pun dapat juga. Oh, tak payah, tak payah ni lah sebab dah tahu nak puasa, dah, dah tahu nak buka. Bukan dah tahu tak uh, kita tak tahu lah nak buka. Memang kita dah buat nak memang kita puasa dan hmm. kita pun memang dah tahu lah sudah lama dia tu tapi kita saja datang lah tapi kita taklah buka kan. Hmm, tapi dia kata datang. kalau kita ah, uh, hmm. tapi dia kata kalau kita buka kita dah dapat pahala juga. Itulah saya nak confirm tu. Sebab tu saya tanya berniat niat tadi ya kalau memang niat nak pergi makan memang tak bayar tak bayar niat puasa lah. Ini bagi orang yang macam Nabi contoh kan. Ya? Ha. Jadi Nabi musafir ya, dijemput oleh para sahabat ya, untuk makan. Nabi dah tahu memang dijemput makan. Tapi ada sahabat Nabi. Ini dalam Syama'il, kitab Syama'il ya. Nabi dengan para sahabat dijemput untuk pergi satu kampung. Kampung Badui lah. Nabi dan para sahabat pergi. Sebahagian sahabat dia berpuasa. Nabi tak puasa daripada awal. Pasal Nabi dah tahu dah dia akan dijemput makan. Ya, ha. ini puasa sunat je. Ya, bukan puasa wajib. Jadi bila sampai di situ, ya, orang tuan rumah sediakan makan, Nabi pun makan. Tengok ada sahabat tak makan. Kerana dia dah niat puasa sejak daripada awal. Sebab dia tak tahu. Yang tahu nak makan tu Nabi dengan beberapa orang lain. Ini nak nak apply berdekat Kak Masjidah punya soalan. Jadi ketika sahabat dia tak makan, Nabi tanya, Puasa apa tak makan? Dia kata, anak Saim, aku puasa. Nabi tanya dia, puasa kodok ke? Puasa wajib ke? Dia kata, tak. Ni puasa sunat. Nabi kata, buka puasa makan. Kerana tuan rumah telah bersusah payah menyediakan makanan. Tetapi lelaki tadi pasal apa dia nak puasa juga sebab dia tak ada plan untuk makan. Tapi Nabi purposely Nabi tak puasa. Kerana Nabi sudah dijemput untuk makan. Ha, jadi dalam konteks Kak Machita, kalau Kak Machita memang katalah tak ingat langsung. Tak ingat langsung, ya, yeah? bahawasanya ada kawan jemput hari ni nak makan. Kita pun tak ingat. Puasa macam biasa lah sebab Isnin. Tiba-tiba, ya, yeah? dalam pukul 10 ke 10.30 ada apa ni, apa kita panggil? Ya, yeah? ada member Persatuan Wanita Islam Prihatin ya dia remind Kak Masita. Ya eh, dia kata apa apa Kak Masita ni hajah apa tengah hari ni jangan lupa ya ada jemputan rumah saya ni jangan lupa. Kita kata Allahu Akbar tak ingat langsung ya. ha. Jadi macam mana? Ya kita masih puasa, masih puasa. Jadi by the time kita sampai rumah dia, ya kita tengok orang semua makan dia dah sediakan kan? Dia pun pelawa kita makan, kita makan. Dapat tak pahala puasa? Dapat. Kerana memang kita tak ada plan nak makan pada hari itu. Kita memang dah plan puasa. Cuma kita terlupa. Dia dah jemput awal. Situasi Kak Masjidah macam mana? Ha, itu Ustaz kena tanya. Itu Kak Masjidah kena jawab lah. Situasi. Ah, ya. Tak, tak, tak. Saya tak buka lah. Sebab saya memang dah tahu dia jemput. Hmm. Dan saya pun dah plan memang nak puasa. Tapi saya hmm. saja datang je lah. Selatu rahim je. Untuk meraihkan selatu rahim tu saja. Ya. ya. Okey lah. Tak payah makan lah. Kalau ah, macam tu. Tak kalau... ada lah. Saya tak, hmm. saya tak makan pun. <laughs> saya tak buka yeah, yeah. pun. Ha. Tapi dia dia tahulah Kak Masjidah tak makan kan? Sebab puasa. Iya, yeah. uh. dia uh, dia tahulah hari ni lah baru dia tahu kan. Hmm. Okey lah, tak ada apa lah. Ya, yeah, mudah-mudahan. Uh -huh. Tapi kalau Inna. katalah macam tadi, macam sahabat Nabi tadi kan. Dia memang tak tahu uh, ada badui datang jemput mereka untuk makan. Dia tak tahu. Dia hanya bila Nabi nak keluar musafir, dia yeah, nak pergi satu tempat. Dia kata, Nabi nak pergi mana? Nak pergi kampung ni. Dia pun nak follow. Uh. Dan Nabi pun tak tahu dia puasa. Ya? Yeah? Dia pun tak tahu apa ni ada sahabat yang akan jemput makan. Dia pun tak tahu. Sama-sama tak tahu. Tapi purposely Nabi puasa tak? Nabi tak puasa. Sebab Nabi tahu dah. Pada hari tu baginda dijemput untuk makan di rumah sahabat tadi. Ha. Jadi kalau kita dah tahu. Uh, kalau dah cuma tahu tak payah puasa. Dia, uh, cuma lainnya dia yang tak tahu. Jadi dia katakan saya. Dia kata eh you bolehlah makan. You masih dapat pahala lagi dia kata. So tu je lah nak tanya Ustaz. Cuma dalam situasi Kak Masjidah. Sebab Kak Masjidah dah tahu dia nak jemput makan. Uh, yelah Tapi sebab tu lah. Tak itulah. payah puasa. Tak payah puasa. Ha uh, uh. lah. ha. <laughs> illah tak apa tak apa ustaz. Terima kasih ustaz. Sama-sama. Ni untuk untuk in the future lah ya. Yeah? Sebab tuan tanya ni benda yang kadang-kadang dah berlaku macam tadi kan. Apa ni peristiwa tu dah berlaku ya. Yeah? Untuk akan datang macam tadilah. Kalau kita dah tahu memang ada makan tak payah puasa macam nabi buat. Tapi kalau kita tak tahu buatlah macam sahabat tadi ya. Yeah? Ha, tapi bila nabi offer dia untuk makan dia kata aku puasa. Nabi kata puasa apa? Puasa wajib tak? Puasa, puasa kodok ke? Puasa nazar Itu semua wajib hukum dia Dia kata bukan Nabi kata buka lah kerana Tuan rumah telah menyediakan makanan untuk kita ha. Jadi maknanya tak ada isu lah kalau kita buka pun Dapat tak pahala bagi orang tadi yang tak ada plan tadi? Ya yeah, dapat pahala mudah-mudahan Okay tuan-tuan ada apa? Silakan Sebelum kita berakhir Ada apa-apa? Ya Dah ingat dah oh, ingat Ustaz Okay dah ingat silakan uh, Sequence uh, baca as uh, 10 ayat terakhir al al al-imran uh, pas uh, 11 10 11 ha from yeah. the uh, uh, saya terbaca tadi dalam sahih buhari dia Rasulullah SAW Salam dia Allah. baca tu uh, as soon as he woke up yang dia yang dia tengok kat luar tingkap tu kan ustaz betul. dia tak dia lepas tu baru dia ambil wuduk ustaz betul. maksudnya masa dia baca tu dia tak berwuduk ya ustaz betul tapi Nabi macam tadilah. Nabi tidur tapi matanya yang nampak tidur. Hatinya tidak tidur. Tidur tapi ya. Maksudnya wuduk Nabi masih terjaga. Wuduk Nabi jaga. Masih terjaga. Kita. Tapi tak ada masalah. Sebab kita tak perlu ambil wuduk. Ya, kita bangun aja daripada kita dah baca doa bangun tidur. Kita duduk di katil kita. Ya, boleh aja kita singkap apa ni apa. Kita punya keten tengok luar. Ataupun sekadar tengok sebelah atas je lah. Kalau macam Nabi dulu sebab yelah rumah mereka dibuat daripada pelepah tamar kan mana kalau tengok ke yeah. langit pun nampak langit ya yeah. jadi kalau kita tak ada masalah sama ada nak diselak apa ni apa kita panggil ya yeah? uh, jendela ke ataupun curtain uh, ke apa sebagainya ya yeah? baca ayat tadi ya yeah? uh, kalau dalam dalam hadis disebut nabi sabu mukanya kan? yeah. nabi sabu muka dan terus baca inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilabil laili wan nahari yeah. ayatin albab ayat 190 kan sampai ayat 200 Memang tak perlu ambil uduk Kita duduk kat katil tu lagi Betul And then doa tu dia baca pun immediately after that So maknanya memang tak ada ambil uduk dulu tak ambil lah uduk. Tak perlu ambil uduk Itu memang hmm. special Ya yeah. Memang kita Cuma macam kita kadang-kadang Bila dah bangun tu nak nak buang air Yes that's right ha. so, Bila so nak buang air duduk. Kalau ha. kita tunggu baca ayat sebelah ayat tu Tak tak lalu kita Ya yeah. Jadi oleh kerana tu boleh tak masuk toilet dulu lepas tu keluar balik Tak perlu ambil uduk tak ada masalah Ya yeah, tak perlu ambil uduk Terus saja kita baca lepas baca tu baru pergi Tak perlu tak perlu gosok gigi pun tak perlu tu kan Dan? Dia memang Macam tadilah ya yeah? Macam kita kata Sebab tu pakej dia macam Bila pakej dia macam tu kita follow je Okay tapi kalau kita ambil uduk maknanya tak afdahlah ya Ustaz Kalau ikut berperbuatan Nabi Sebab Nabi mesti tunjuk yang terbaik kan Hmm. dan kita pun tak tahu apakah kelebihan membaca 11 ayat terakhir pada surah ali imran pada waktu ketika belum ambil wuduk waktu bangun-bangun saja kan ya apa keistimewaan nabi tak sebut ya tetapi sudah pasti ada kerana ada banyak benda kadang, kadang nabi tak cerita tapi sahabat akan follow ya follow exactly macam nabi buat itu jauh lebih baik faham faham ya uh -huh. okey tuan-tuan sekadar itu terima kasih haji ma ada apa-apa sebelum tamat terima kasih banyak ustaz sama-sama ya tak apa, apa, Ustaz. Terima kasih banyak. Sama-sama, kita jumpa minggu depan, Insyaallah. Terima kasih semua, Haji Mashya, Haji Nazri, Tontonan perempuan. Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih. banyak. Terima kasih. Ustaz.